Okay, boleh doktor. Nampak tak? Okay, okay. nampak, nampak. Okay. Uh, saya sebenarnya buat correction je ni doktor. It's okay, it's okay. It's okay. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum dan selamat pagi pada uh, semua sahabat-sahabat. Okay, hari ini saya akan bentangkan uh, berkaitan pembetulan uh, atas uh, problem statement yang sebelum ni lah. Okey, untuk tajuk saya adalah hubungan pengetahuan teknologi pedagogi kandungan dan kepimpinan instruksional dengan efikasi kendiri guru sains komputer di Malaysia. Okey, a uh, pemboleh ubah uh, yang terlibat adalah pengetahuan teknologi pedagogi kandungan dan kepimpinan instruksional sebagai pemboleh ubah bebas dan efikasi kendiri guru sebagai pemboleh ubah uh, uh, pemboleh ubah bersandar. Okey, uh, research for uh, pro, uh, research background di mana sains komputer telah diwartakan sebagai salah satu mata pelajaran dalam kurikulum pendidikan oleh kebanyakan negara antaranya United Kingdom, New Zealand, Israel, uh, Australia dan Poland. Okey, isu uh, yang uh, sering dibincangkan adalah isu yang bahasa perantara Uh, yang digunakan pelaksanaan kurikulum jurang peranti digital uh, sumber bahan pembelajaran digital pengukuran dan penilaian serta pengetahuan kandungan dan pedagogi uh, pengajaran guru okey uh, fon ni saya bulkan kerana uh, isu ni yang uh, saya akan spesifikkan dalam dalam kajian saya Okey, kemudian pembukaan pakej mata pelajaran ini perlu diteliti uh, dari pelbagai aspek kerana melibatkan pelaksanaan kelas amali uh, di mana nisbah antara bilangan guru dan bilangan murid adalah sekitar 20 orang murid bagi setiap seorang guru uh, yang disarankan dalam penggunaan makmal komputer di peringkat sekolah ah uh, hubungan itu juga uh, unit perancangan ekonomi telah mengeluarkan uh, dasar di mana nisbah guru kepada murid adalah 1 kepada 35 ah uh, namun pelaksanaan bagi mata pelajaran yang melibatkan kemahiran hands on memerlukan saiz kelas yang lebih kecil okey kemudian saya kaitkan dengan uh, isu ke keselarasan dasar uh, berkaitan dengan education Uh, sustainable uh, sustainable development di mana perubahan terhadap sistem pendidikan merujuk kepada uh, kurikulum, latihan guru, pembangunan bahan pembelajaran dan persekitaran pembelajaran. Okey, uh, selain itu guru sebagai uh, agen perubahan yang berkesan dalam menggerakkan transformasi pendidikan di mana tinjauan telah dilakukan terhadap Uh, mata pelajaran sains komputer iaitu cabaran melibatkan uh, cabaran dari aspek dan intrinsik dan intrinsic di mana daripada uh, kalangan guru dan juga pelajar okay. uh, untuk konstruk kedua berkaitan dengan kepimpinan instruksional Okay, research background adalah uh, berkaitan dengan anjakan kelima bagi pelan pembangunan pendidikan Malaysia di mana pemimpin berprestasi tinggi uh, diperlukan untuk memastikan transformasi pendidikan dapat dilaksanakan di mana uh, PPAPM memberi tumpuan kepada amalan kepimpinan instruksional supaya dapat dilaksanakan secara realistik dan menjadi indikator kecemerlangan pendidikan. Kemudian asas utama bagi menentukan kejayaan sesuatu dasar baharu melibatkan kepimpinan pentadbiran sekolah dalam melakukan transformasi terhadap guru-guru dan mendapat sokongan daripada organisasi sekolah. Selain itu, amalan kepimpinan instruksional sekolah mempengaruhi prestasi kerja guru. Okey. Uh, kemudian saya jelaskan tentang uh, problem statement daripada isu yang diterangkan sebentar tadi. Okey, uh, impak kepada keperluan guru sains komputer yang tidak mencukupi mengakibatkan guru sedia ada menghadapi cabaran dalam menyampaikan kandungan mata pelajaran ini sebagai satu disiplin ilmu. Okey, kemudian uh, laporan daripada PPPM uh, uh, di mana 12% pengajaran guru disampaikan pada standard standard yang tinggi, manakala 38% berada pada standard memuaskan dan 50% pengajaran guru disampaikan pada tahap tidak memuaskan. Di mana uh, efikasi kendiri dilihat menjadi indikator penting dalam pengajaran berkesan dan dan merupakan salah satu faktor kecemerlangan murid. Okey, pendekatan pedagogi yang sesuai dalam membentuk pembelajaran yang bermakna dalam uh, konsep sains komputer melibatkan kajian kualitatif dan kajian kuantitatif di mana uh, kajian uh, sebelumnya menumpukan kepada strategi pedagogi yang berfungsi Uh, dan juga amalan baik yang disarankan lah dalam meningkatkan keberkesanan pengajaran. Okay, jadi di sini uh, dilihat penilaian terhadap tahap efikasi kendiri guru uh, terhadap pengetahuan teknologi pedagogi uh, wajar pasti bagi penambahbaikan terhadap program latihan guru sains komputer. Okay, untuk problem statement bagi uh, pemboleh ubah kepimpinan instruksional di mana amalan kepimpinan instruksional pengetua merupakan indikator penting dalam mempengaruhi efikasi kendiri guru di beberapa buah negara yang dikaji sebelum ini. Okey. Kemudian dapatan daripada Belibas dan Diu menunjukkan kesan langsung yang signifikan di antara amalan kepimpinan instruksional dalam mempengaruhi efikasi kendiri guru bagi okay, untuk RO ada empat uh, research objective yang dinyatakan di mana uh, mengena pasti tahap pengetahuan uh, teknologi pedagogi guru amalan kepimpinan instruksional pengetua dan efikasi kendiri guru uh, kedua uh, mengena pasti perbezaan efikasi kendiri guru berdasarkan faktor demografi yang merujuk kepada umur pengalaman mengajar dan penghususan bidang Ketiga, menyiasat kesan langsung di antara pengetahuan teknologi pedagogi kandungan di mana uh, tiga dimensi yang akan dikaji iaitu pengetahuan pedagogi kandungan, pengetahuan teknologi pedagogi dan pengetahuan teknologi kandungan uh, dengan efikasi kendiri guru bagi okay, untuk uh, kepimpinan instruksional menyiasat kesan moderator atau kesan tidak langsung kepimpinan instruksional di mana uh, sub dimensi bagi kepimpinan instruksional merujuk kepada mentakrif matlamat sekolah mengurus program instruksional dan menggalakkan iklim sekolah yang positif terhadap hubungan dia, uh, di antara pengetahuan teknologi pedagogi kandungan dan uh, efikasi kendiri guru untuk research question, okay, apakah tahap pengetahuan pedagogi kandungan, amalan kepimpinan instruksional pengetua dan efikasi kendiri guru? Untuk research question kedua, adakah terdapat perbezaan yang signifikan bagi efikasi kendiri guru berdasarkan demokrasi, umur, pengalaman mengajar dan pengkhususan? Uh, bidang. Okey, di sini uh, saya nyatakan hipotesis di mana tiada hipotesis nan, di mana tiada perbezaan yang signifikan bagi efikasi kendiri guru berdasarkan umur, berdasarkan pengalaman mengajar dan pengkhususan bidang. Okey, untuk uh, Uh, RQ ketiga, adakah uh, kesan langs terdapat kesan langsung di antara pengetahuan teknologi pedagogi kandungan dengan efikasi kendiri guru di mana uh, hipotesis ad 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 adalah tiada kesan langsung di antara pengetahuan teknologi pedagogi kandungan dengan efikasi kendiri guru. Kemudian uh, sub Dimensi bagi uh, pengetahuan teknologi pedagogi kandungan iaitu tiada kesan pengetahuan pedagogi kandungan atau PPK terhadap pengetahuan teknologi pedagogi tiada kesan langsung PTP pengetahuan teknologi pedagogi dan juga tiada kesan langsung pengetahuan teknologi kandungan terhadap pengetahuan teknologi pedagogi kandungan bagi okay, untuk RQ keempat, di mana adakah terdapat kesan moderator kepimpinan instruksional mentakrif matlamat sekolah mengurus program instruksional menggalakkan iklim sekolah yang positif terhadap hubungan di antara pengetahuan di antara pengetahuan teknologi pedagogi kandungan dan efikasi kendiri guru. Bagi okay, hipotesis nan adalah tiada kesan moderator kepimpinan instruksional terhadap hubungan di antara pengetahuan teknologi pedagogi kandungan dan efikasi kendiri guru dan uh, sub uh, dia hipotesis di bawah uh, sub dimensi kepimpinan instruksional adalah tiada kesan langsung mentakrif matlamat sekolah terhadap kepimpinan instructional uh, mengurus program instruksional dan menggalakkan iklim sekolah yang positif okey uh, itu sahaja uh, mohon pandangan doktor tentang uh, pembetulan uh, bagi uh, kesan tidak langsung Uh, di mana moderator yang telah di uh, sebelum ni sepatutnya memang ada moderator tapi saya tak masukkan dalam saya punya uh, problem statement ni. Okay Okey, uh, saya komen sikit-sikit dah eh. Uh, mungkin uh, kita tak lihat tulisan penuh. Uh, tetapi um, saya nak cuba cadangkanlah dekat research background saya nampak Uh, satu latar belakang yang baik sebenarnya you cuba bincangkan saya rasa berbeza lah dengan yang sebelum ini dengan apa yang kita dah join cohort jadi penulisan research background tu nampak nampak solid namun ada uh, ada namun dia namun jangan terlepas pandang topik kita adalah berkaitan dengan pengetahuan teknologi pedagogi jadi perkataan keyword penting kat sini adalah pengetahuan teknologi pedagogi tu, kepimpinan instructional tu, dengan efikasi guru tu juga perkataan itu dah ada dalam research background. Jadi soalan saya dah ada atau tidak sentuh. Jadi kita jangan cerita umum je. Ha, jadi bila cerita tu kena kaitkan dengan pengetahuan pedagogi, kepimpinan dan efikasi kendali guru. So, kita tak kita tak nak bila kita jumpa perkataan itu hanya dalam problem statement. Tetapi Uh, term itu tak jumpa dalam research background. Jadi nanti tambah baik sikit dekat research background supaya uh, apa saja isu yang kita bangkitkan kaitkan dengan keyword thesis. Keyword kita lah, keyword topik kita. Hmm. Okey, tengok balik. So saya perasan ada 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 yang ada, ada yang tak ada, kan? Ada yang ada, ada yang tak ada tu perkemaskan. Nanti kita panggil kalau tidak kita panggil dia isu yang umum. Ah uh, kait-kaitkanlah. Okey, tu nombor satu. Okey, nombor dua. Saya rasa objektif dah quite okay kot sebab Entah. Kita dah betulkan Cuma nombor dua tu Untuk nombor dua tu bukan uh. mengenal pasti Itu uh, yang saya nak tanya juga Semalam uh, doktor kita, cakap Sebab kita ada hypothesis ha. So kat sini okay. kena tukar menentukan Okay Ha, so itu part, yang benda ha, pasti ni kalau tak ada hipotesis okey kalau tengok deka, kita tengok yang sebelah dia tu research question adakah terdapat perbezaan yang signifikan bagi aplikasi keminitu berdasarkan demografi so kat sini memang nak sebut demografi ke ataupun nak memang nak Nak terus sebut dek dek, terus. dia tu pengalaman mengajar hmm. pengkhususan uh, bidang ha, boleh juga budu pun boleh sebenarnya Biasanya perkara-perkara macam ni kita tunggu lepas Proposal defense lah. Masa proposal defense tu lah baru dia Yang decide lah panel Sama ada mm -hmm. nak pakai perkataan demografi ke Ataupun umur. Cuma dekat sini Dikit sebanyak sebenarnya okay. Dalam kita punya latar belakang Kena kaitkan jugaklah sikit umur Pengalaman, oh, perusahaan okay. bidang Apa lama orang Online. Boleh online lagi berubah ha, ya Jadi ha? biar, biar biar Kita nampak uh, Yang semua ni sesuai lah ha, eh? Okay, mute je eh patutkan on balik. Okey. Jadi nak nampakkan keterkaitan kalau tanya saya okey. Kita nak kaji pasal efikasi guru okey cuma nak nak tengok dari segi perbezaan dari segi umur, pengalaman mengajar, pengurusan bidang. So, ada tak sentuh antara tiga ni nanti? Ada tak dalam, peng, dalam umur pengalaman dan pengusuhan ah. bidang ada bincang tak? Mana -mana? Ah, tak ada. Macam ah. ni doktor, saya, saya sebenarnya memang dah siapkan yang ni lah setakat ni. Lepas tu bila saya tanya SV, boleh tak saya nak masukkan uh, research question untuk uh, demografi ni? Lepas tu hmm. saya tanya SV, uh, perlu tak masuk dalam problem statement? Dia kata uh, tak perlulah nanti bincangkan sebab benda tu... Uh, kalau dah dah tu itulah saya pun tak dia macam dah... ni dia ada macam ni kalau tanya saya kalau kalau benda tu mesti ada sebab setiap Aa, setiap nak? keputusan mesti ada sebab kenapa nak tengok umur, pengalaman mm -hmm. dan pun Jadi bagi saya dalam konteks umur, pengalaman dan pun ni benda yang benda yang simple je Jadi sebenarnya perkataan dia boleh سلسlet. Sila Contohlah oh, kita like okay. cakap umur pun dari segi mm. konteks guru yang berpengalaman, ah, ada kata oh, pengalaman. Okay, okay. Dalam dalam hmm. dalam tu So kata uh, Peringkat umur Memainkan Jadi <laughs> macam mana You nak selit-selitkan Supaya bila kita baca Research background problem statement tu Bukanlah something yang hmm. Bukanlah cerita umur Satu peringkat Tak Selit-selit Nama dia Bahasa hmm. saya lah okay. Selit-selit Supaya benda tu Nampak realistik lah Kalau tidak Kalau saya di panel Saya tanya Kalau macam tu Baik study demografi Benda lain Saya boleh kata uh, Lokasi hmm. Saya boleh kata Benda lain Tapi uh, kat sini You nak tengok umur Kenapa nak tengok umur Pengalaman dan uh, pusing bidang jadi kalau tanya saya selit-selitlah di situ. Okey. Okay, sebenarnya untuk perkara-perkara macam ni nak letak dalam latar belakang ke dalam pernyataan masalah. Okey, pernyataan masalah kat sini you nak tengok perbezaan efikasi guru dengan ni. Jadi dekat pernyataan masalah tu kena sebut. Okey, efikasi kendiri tu harus dikhususkan dalam konteks uh, apa? Uh, karakteristik atau demografi guru. Cakap macam tu pun tak apa. Mm -hmm. okay. ha, tapi sebelum tu dekat latar belakang adalah sentuhan umur. Kita dah boleh agak dah. Ni mesti nak tengok umur ni. Mm -hmm. ha, dia boleh mm -hmm. dia boleh agak-agak dah. Ha, jadi tak apa benda tu bila bila kita baca balik latar belakang penyata masalah nanti kita faham. Saya cuma nak highlight ah uh, mungkin sebuahza kata tak perlu ah uh, mungkin, uh -huh. mungkin nampak <laughs> macam kita serap pening pula nak cari satu perenggan eh uh, kan? si bagi saya slip slip okey oh, okay. okey uh, okey okay? macam tak langsunglah kan kita uh, masukkan uh, jadi, uh. jadi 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 orang akan fikir macam saya akan fikir kenapa umur eh so ada tak hmm. yang keyword keyword yang mengatakan umur a uh, contohlah ada kat sini dekat latar belakang cakap uh, guru yang yang berpengalaman ataupun guru novis oh yang guru novis tadi telah nak nampakkan at least orang boleh macam prediction hmm. tau okey ada nak sentuh guru warga emas ke guru novis ke jadi oh ini mesti nak sentuh dekat umur ni kan pengajar ni berkaitan dengan dia tak cakap pengalaman tapi tempoh masa mengajar oh tempoh masa ni pengalaman lah dapat macam tu pun tak apa jadi benda hmm, tu okay. relate benda tu relate lah kan So yang ini tiada perbezaan yang signifikan bagi efikasi kendiri guru berdasarkan umur Ini pengalaman. satu satulah ni kan? Ha. So kat sini masuk dia kat sini adalah ANOVA lah nanti betul tak? Kalau ikutkan uh -huh. ah ANOVA satu hala. Okey. Alright. Yang lain, okey yang ni kenapa biru kan? Saya nak highlight lah ni eh. Yang mana right? doktor? Yang ni pengetahuan kandungan pedagogi. Oh nak relatekan dengan topik lah. Ha uh ah, -huh. saya so, macam isu tu dah dah okay. ada lah dalam writing saya. Oh alright, alright. Saya ah, saya, okay. saya saya suka you punya latar belakang dan penyataan masalah sebab kalau tengok kat sini update Mesti uh. yang terkini itu yang bagusnya. Cuma itulah supaya supaya kita tak tak hilang fokus maksudnya. Uh -huh. Okey, okey, cuy uh, turun ke bawah, turun ke bawah ni Ay. nak tengok nak menyasat uh -uh, uh, ni, ni. lah yang kesal, ni kesal langsung kan? Ah uh ah -uh, kesal langsung. Uh, ni kesal langsung. So banyak literature kat sini lah. So kata kat, keyword kita kat sini adalah pengetahuan teknologi uh, dengan efikasi kendiri guru kan? Uh -uh. Saya saya tahu. Kajian dengan bila jadikan DV aplikasi kinerik guru tu banyak. Banyak sekali. Betul tak? Mm. Banyak sangat lah kan. Cuma mm. uh, pengetahuan teknologi pedagogi kadungan ni saya rasa pun ada. Ada kan? Mm. Uh, okay. Ada. Jadi, jadi sebab tu you boleh laporkan beberapa kajian-kajian lepas uh. Uh, yang yang buat benda ni lah. Cuma mungkin uh, lokasi dan juga sampel dia berbeza lah kan. Uh, yang, ni, yang ni guru apa? Kita fokus ha, yang pada ni yang uh, semua citation ni semua uh, guru sains komputer oh, ha, Tapi yeah. di luar yeah, you, uh. you, you pun buat sains komputer jugalah kan uh, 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 Memang sains komputer lah So kalau di Malaysia macam mana? Konteks Malaysia uh, Sebab Malaysia kalau ikutkan dia baru 2017 uh, Subjek tu baru uh, menjadi satu oh. uh, curriculum lah Jadi uh. kebanyakan kajian yang kita nampak lah Kajian uh. berkaitan dengan dekat Malaysia uh, Dia lebih kepada kajian apa? Kalau ada dia macam dia tengok cabaran. Aa, saya dia juga nyatakan ni dia uh, dia lebih kepada tengok perspektif. Eh, jadi macam itulah ayat lebih kurang lah. Ah uh, apa? Uh, kajian berkaitan pengetahuan teknologi dan pedang pedagogi kandungan uh, merupakan satu topik baru di Malaysia. Barulah konsep mm -hmm. baru. di Malaysia Beberapa penyelidikan uh, telah meneroka topik ini namun kajian ini masih di peringkat kesediaan faktor dan apa cabaran dari segi okay. aspek inferensi, uh, inferensi untuk melihat kesan langsung uh, masih terdapat limitasi dalam kajian. Uh, jadi kena kena jadikan itu modal untuk ceritakan research gap lah. Oh, itu dekat problem statement ke dekat problem statement. Problem statement. Oh, okey okey okey. Ah, uh, oh. Tapi tahulah okey, uh, namun uh, namun adalah namun beberapa kajian di luar negara menunjukkan oh. uh, topik ini sudah dikaji. Ah. Uh, Ha, jadi pada-pada kalau tanya saya, saya cerita dulu, uh, tengok cerita serentak lah. Kan, buat comparison Malaysia dengan luar negara. Ha, jadi hasil kajian ni menunjukkan, kita kena cerita lah yang bahawa finding kajian lepas menunjukkan positif, bagus, dapat mm. meningkat. Of course kan, setiap kajian mesti ada sumbangan kan. Mm -mm. So kajian ni dapat menyumbang kepada guru dan sebagainya. Kejayaan di negara-negara luar ini menjadi pemangkin di Malaysia agar ada penyelidikan untuk dilaksanakan agar di Malaysia juga mendapat manfaat yang sama Lebih kurang macam itulah Kita sebagai researcher nak beritahu kita nak buat research Dekat Malaysia terdapat limitasi Namun luar negara dah ada kajian-kajian yang dibuat Dan terbukti kajian-kajian luar negara itu dapat memberi sumbangan dan manfaat Atas tiket kejayaan dan manfaat itu mendorong researcher untuk menjalankan kajian di Malaysia Uh, eh, supaya kita pun dapat manfaat yang sama. Lebih kurang macam itulah bahasa pasal saya tu. Tapi nak tunjukkan bahawa uh, itu yang kita nak bincangkan lah. Uh, eh? Sebab saya nampak kat sini cara, cara problem statement ni memang ada empirical. Jadi memang ada kajar-kajar lepas dia. Okay? Uh, ni kesan langsung lah kan. Kita uh, uh, tengok kesan uh, tidak langsung pula. Uh, ni kesan. kesan ni. tidak langsung tengok moderator eh. Uh moderator, moderator dengan menggunakan apa moderator kat sini. Uh, kepimpinan Instructional Kepimpinan Instructional Besar kepimpinan Instructional ya? Uh, bagi saya bagi saya uh, kepimpinan besar kepimpinan lah. Kepimpinan instruksional uh, uh, ada, ada ada berapa banyak elemen ada <laughs> dekat kepimpinan Instructional uh, Ada tiga. Ada tiga ni doktor <laughs> ni. Saya highlight dah ni. Ni yang merah ni. Ni subdimensi dia. Uh, ni lah kadang-kadang istilah lah kan. Dia sebenarnya uh. moderator ke mediator? moderator doktor sebab uh, saya tak nampak macam uh, dia ni uh, daripada uh, pengetahuan teknologi tu macam dia tak pergilah ke uh, kepada kepimpinan instructional tapi uh, kepimpinan instructional tu ada efek dekat uh, pengetahuan guru tu sebab uh, peranan pengetua tu dia akan uh, macam mengurus program instructional uh, dia galakkan uh, guru untuk pergi uh, apa professional development yang PLC apa semua tu Ha, jadi dia ada efek dekat situ uh, kalau sebagai mediator tu sebab tak nampak daripada TP nak pergi ke daripada uh, pengetahuan teknologi tu nak pergi kepada kepimpinan instructional tu macam kalau tapi moderator biasanya orang buat moderator kan uh -uh, uh, dia, uh, dia, uh. dia dia single factor je tapi you ada sub you cakap tadi kepimpinan uh -uh. instructional ada tiga aa uh -uh, uh -uh, ada tiga Itu dah tiga. macam ada sifat macam mediator dah Oh, dia macam bersifat. tu, tu. <laughs> yang tu pun macam masih confuse juga. Biasanya moderator orang guna orang biasanya moderator ni orang guna demografi juga. Oh, demografi sebagai demo uh, ni moderator. moderator. contohnya kalau yang kita pilih ni a uh, contohlah kan a uh, dia ada pengetua cemerlang. Moderator adalah a uh, pengetua cemerlang. Jadi uh, dengan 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 adanya apa uh, pengetua cemerlang tu uh, dia boleh dia jadi moderator. So kalau seikotness bila saya bila cuba tengok dalam kajian lepas pada pandangan lah. kalau te, kalau guna perkataan kepimpinan instructional saya rasa ramai yang guna mediator bukan moderator itu Aida double check ada double check so cuba tengok ada tak kajian lepas right. uh, yang menggunakan moderator uh, sebagai kepimpinan instructional tu nombor oh, satu. oh doktor jika ada, uh... jika ada jika ada cuba tengok sifat dia Uh, kepimpinan instructional macam doktor cakap tadi Dia besar uh, Pada guru pun ada Kepimpinan instructional ni hmm. uh, Dia memang boleh jadi Memang saya dah baca dah LR Memang uh, boleh jadi mediator Tapi kalau pada guru Tapi yang saya tengok ni macam dia faktor luaran uh, Melibatkan uh, pengetua Apa kesan pengetua tu terhadap efikasi kendiri guru tu Macam mana dia menyelia Okay, ha. jadi kalau, kalau tanya saya, it's good lah kalau tak ada lagi umbat buat kepimpinan ni structional pengetua. Bagus lah dapat itu research gap kita. Oh, dekat situ research ah, gap. Ha, dapat kekuatan dia. Hmm. Sebenarnya kalau kita buat moderator, kalau orang lain dah buat, kita dah buat apa? Originality je. Dia dalam oh. research, kalau kita buat moderator ni yang baru dekat moderator, dekat IVDB tu dah biasa dah. Oh. Sebab tu tadi kita jumpa juga ramai dah buat dah oh. TPEC ni dengan aplikasi guru. Mm -mm. So Yang tak ramai lagi dengan keterlibatan moderator kepimpinan instructional pengetua terhadap hubungan TPEC dan kena aplikasi oh, okay. guru. Yang tu, saya, yang tu yang bila you cakap tadi mengesat, meyakinkan saya bahawa dia adalah mediator bukan moderator. Oh dia cakap guru tadi pun ada kan Dia buat mediator kan. Heeh. Uh -uh. uh -uh. Sebab dia sifat dia. Oh dan nak uh, kalau saya tak saya bukan dalam bidang ni pun saya dah anggap dia adalah mediator bukan moderator. So so uh, sebab you cakap tadi kan comprehension instructional tu ada tiga dan itu pun dah merujuk bahawa oh ni mediator. nah kan jadi uh, jadi cuba kumpul dekat sini pun saya rasa you pun tak ada bincang Benda tu kan terkadang umum je kan uh -huh. Tak adalah membincangkan secara empirical Ada kajian lepas yang gunakan Kepimpinan instructional ni sebagai moderator Dan mediator, boleh jumpa lagi tak bincang kat sini kan uh -uh. Uh, Jadi, you boleh bincang je ni okay. uh, Kepimpinan instructional Merupakan aspek yang penting dalam pendidikan Kepimpinan instructional banyak diperbincangkan dalam konteks guru Dan kepimpinan instructional guru telah dijadikan Sebagai mediator kepada kajian-kajian Blah-blah-blah -kajian, uh, okay. Ini juga boleh dilihat dia boleh diteroka kepada aspek kepimpinan instructional pengetua yang akan menjadi as, apa mediator kepada yang tu. Kalau guru jadi mediator, pengetua jadi moderator, juga, mediator juga sebenarnya. Oh, macam tu eh. Ah bukan bukan kata yalah, kalau, kalau guru uh, guru mediator, pengetua kena moderator bukan. You faham maksudnya bahasa kamus. you faham uh, bahasa kamus uh, tapi dalam bahasa research tak. Bahasa research kalau kita guru pakai mediator, pengetua pun pakai mediator. Uh, hmm. Jadi kat situ, kalau tanya saya kat, kat situ lah eh, Kalau sepanjang pemahaman saya berkaitan dengan indirect effect ni Adalah satu benda sifat dulu Apa yang oh, boleh okay. jadi moderator, apa yang jadi mediator Just semalam kalau you perasan slide yang saya tunjuk tu Sebenarnya TPEC, memanglah kekurangan literature itulah bagian cerita So TPEC hubungan kepada kepimpinan instructional pengetua uh, hmm. okay. Ada atau tidak? Kemudian kepimpinan instruksional pengetua kepada efikasi guru ada ke tidak? Ha, tapi kalau tak ada tak apa la. Cicaklah lah. kepimpinan instruksional kepada efikasi efikasi kendiri ada tapi di kalangan guru Pengetua masih lagi kurang. Ha, ataupun tiada. Tak apalah. Dah ada guru tu dah selamatlah dia teacher. Pengtua tu oh. juga. Ah ha, pengtua tu pun guru juga. Ha, jadi tak perlu risau apa-apalah. Cuma kata okey terdapat beberapa kajian melihat kepada kepimpinan terhadap guru. Namun seorang guru juga adalah pengetua. Secara khusus kepimpinan instruksional pengetua tidak diperbincangkan. Ha, dia cara nak tulis tu kena tulis macam tu. Okey. Ha, kan? Pengetua <laughs> pun guru. Subscribe ayat, ayat doktor ni. Ha, okey, okey, okey. Ha, okay. yang, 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 tu, yang tu kena ada. Bagi saya, uh, tak tahulah. Nanti you study balik. Study. Cuba study. Type dia dekat Google ke type. Ke kepimpinan instructional mediator. Ada oh, tak kajian? Okay, okay. Type kepimpinan instructional moderator. Double check bukan bukan belajar konsep saja cuba belajar sifat. Oh kalau dia buat moderator macam mana rupa dia? Kalau dia buat mediator macam mana rupa dia? Eh? Dan tu. Okey okay, okay. Okay, doktor. Uh, sampai situ ya doktor. Okey okay, okay, boleh terima boleh. Cuba cuba tengok problem statement kat bawah sikit tu yang bawah oh, bawah bus tu. Bellybus. Uh -huh. uh, Menunjukkan kesan langsung signifikan ada amalan kepimpinan struktural pengen tua dalam. Ani ah, ada? Ah uh, itulah doktor macam tadi. Doktor. Dia dia memang ada uh, Kepimpinan Instructional Pengetua ni Ada Nampak hubungan Kepada efikasi sendiri. guru Bukan apa Aida Aida Wati Bila Aida Wati cakap macam ni Memang confirm mediator Oh Itulah saya macam Memang confirm Ayat ni Ini ayat ni membuktikan Kepimpinan Instructional Pengetua tu Adalah mediator Ini salah satu Pengukuhan dia Ah ha, ini pengukuhan dia. Itu ah, saya nak tengok tu. Eh confuse mediator moderator tu. Mod Moderate ni macam contohlah kan. Contohlah kata sekolah kita ada ASO. ASO je. Bila kita tanya kat demografi ada ASO atau tidak? Oh dengan adanya ASO tu apa terjadi kepada TEPK dan kualifikasi guru? Itu je. Tapi kalau ASO tu pecah pada tiga ah tu jadi mediator jadi ISO tu sendiri boleh buat dua. Kalau macam ISO tu dia boleh buat, dia boleh jadi moderator, boleh jadi mediator. Dia ada dua. Tapi dalam kes ni, takkan kita nak tanya soalan sidik kita kepada penguntur. Ada tak amalkan apa kepimpinan instructional? Jadi mostly benda tu subjektif nak tanya soalan macam tu kan? Tak boleh. Jadi dia bukan bersifat moderator, dia memang bersifat mediator. Maksudnya, hmm. sifat itu tidak dapat dilihat secara mutlak sifat tu harus dilihat dengan diwakilikan oleh tiga faktor. dengan mewakili tiga faktor tu dah bersifat mediator. Oh, okey. Ah, okey. Tak apa-apa. Tapi okay. maksudnya literature ada, cuma nak susun uh -huh. balik. Uh -huh, ha, ha, uh -huh. <laughs> Okey, terima kasih doktor. Okey, ada Terima kasih. Okey, seterusnya siapa nak bentang? Eh? Boleh teruskan eh bentang ya, yang yang kedua, eh. Saya dok eh. Ha, saya Suhaida. Boleh-boleh silakan. <coughs> nampak, eh, Okey nampak gambar mentol ni. Okey dapat. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum uh, salam sejahtera kepada semua kepada doktor dan rakan-rakan semua. Okey. Okey ni tajuk saya Exploring Teachers' uh, <coughs> Digital Information Literacy Competency in Teaching Information and Communication Technology Based uh, Project. Okay. So hari ni saya nak bentang saya punya method doktor. Alright, uh, last week doktor Ajar saya macam ni, Rajah, pasal raja Bawang Penyelidikan Uligitkan. Uh, so saya punya ni ialah ke, uh, nak, nak, nak tahu ke, uh, ni ialah keratan uh, apa ni Falsafah saya ialah uh, Interpretivism interpretivism interpretiviz, uh. okay. So dia punya kaedah dalam pembangunan teori ialah inductive Uh, metodologi pilihan, kaedah uh, tunggal kualitatif dan saya punya strategi adalah kajian kes, kes study Untuk uh, masa untuk penyelidikan uh, rentas okay, So, uh, ini ya <coughs> saya punya rektor bentuk, ialah ya, triangulation mana kualitatif dan kualitatif akan dijadikan interpretasi Ini <coughs> okay, analytical framework saya so, Based on research question dan research objective So dia punya inductive Ialah uh, uh, Untuk <coughs> Research question satu, uh, yang pertama Dia punya digital information literacy dia punya dalam, uh, ini ialah uh, 2.15 uh, 2.151 ni ialah dia punya dalam trust uh, dalam LR okay so the strategy of inquiry based on the desk review um, dan juga interview with rugby teachers okay uh, RO2 dan RQ2 dia punya induktif IL elements Uh, dia punya dalam LR dia theoretical frameworks <coughs> dia punya strategi ialah eh, interview with RDT teachers juga so, R, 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 RO3 dan RQ3 uh, uh, Induktif dia <coughs> ialah framework on teachers DIL di competencies in ICT And uh, dan purpose research framework dan strategi dia ialah teaching methodology for, uh, formulation and expert validation. Ini saya punya metodologi punya Carta uh, alir. Okay, daripada this review, dia pergi ke, ke LR, on IR, DL dan DIL. So, uh, dan corpus, uh, WOS. <coughs> Akan datanglah kepada framework. Okay, daripada this review juga, in-depth ah uh, interview, data collection methods, go to expert. Dan akan pergi ke framework juga. <coughs> Sorry, Dr. Batu. Okay, Alright, ni population dengan sampling saya. Population dan location dia secondary school teachers. Selected secondary school in Malaysia. Okay, the research approach from the case study, the qualitative uh, sampling techniques dia, propose uh, sampling ialah uh, typical case school, reflect mainstream school <coughs> sampling size dia, according saturation uh, estimation uh, 4 to 6, 4 ke 6 guru uh, dia akan di apa ni, interview So, saya buat data analisis saya berdasarkan uh, atlas DI dan thematic analysis. Hmm. Okay, uh, ini adalah uh, yang yang hari tu saya buat uh, correction balik yang macam <coughs> doktor cakap hari tu pasal TPAC ni. Uh, yang ni saya nak nak tanya doktor betul ke tak yang saya buat balik semula ni. Okay, itu saja dok. Okey, <clears throat> kuat batuk tu ah. kena jaga, kena jaga kena makan ubat tu. Uh. Okey, uh, cuba tengok yang lingkaran dulu. Uh, lingkaran tu. Okey, untuk uh, lingkaran ni eh uh, uh. okey semua Interpretism uh, kemudian indaktif uh, kaedah tunggal kualitatif and guna kaedah rentas. Cuma saya nak beri maklumkanlah untuk general eh. Kalau kita decide nak buat kajian kes, kajian kes ni sifat dia Uh, memanglah dia Dia boleh jadi uh, Interpretism Dan banyak Case tadi juga Bincang adalah Positivism Okey, uh, Cuma nak tanya Dengan Sasu Haidah uh, Ada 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 lipatkan apa-apa Tak yang melibatkan Kuantitatif Tak ada eh Tak ada Tak ada langsung eh <tuh>, Saya tak kasih Oh dia tak dia bagi dia so, dia Memang dia fully quali je lah Ya Okay fully quali Memang confirm Interpretism uh, Kemudian Induktif Okay, kemudian kaedah tinggal kualitatif kajian kes. Ha, cuma kat sini je nak minta you check. Hmm. Kalau kalau my prediction lah kan, kalau you buat fully kualitatif saya rasa berpanjangan rentas longitudinal. Ah itulah saya saya nak Saya longitudinal rasa kat sini. Ah saya nak letak yang berpanjangan ni. Tapi memandangkan kalau kayak macam kita orang HSP kalau panjang sangat nanti tak ha. Alasan HLP tak boleh bagi. <laughs> Tak, maksudnya kita tak boleh jawab pada LHP lah kita jawab pada segi method lah kan jawab pada method so contohnya bila you ada buat proses interview interview memang satu benda yang kita tak boleh nak kawal ah betul so kita kita memang berurusan dengan manusia kadang-kadang the way dia jawab jawapan dia tu memang macam questionnaire kan jawapan lengkap isi semua tick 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 settle lah kan jadi dalam satu tempoh masa tak boleh jumpa boleh online dan sebagainya tapi ber, untuk interview ni memang kita ambil konsep berpanjangan rentas okey namun ada hmm. ada cerita dalam rentangan rentas walaupun dia mengambil satu tempoh yang panjang dengan ada kawalan proses konsistensi berpanjang berpanjangan rentas pun boleh boleh juga dijimatkan dengan tempoh masa juga boleh jangan risau ha. ada juga cuma dalam konteks research you memang longitudinal okay. sebab dari segi instrumen yang you gunakan lah Memang ke arah itulah. Okay. Alright. Jadi gambar rajah ni uh, clear lah. Okay. Okay. Alright. Cuba tengok slide nombor tiga. Slide nombor tiga. Kat sini ada gambar kualitatif data keputusan. Ini uh, interpretasi lah. Uh, so you lebih dia bila dalam kualitatif ni uh, dia adakah kajian ni bersifat exploratory ataupun explanatory? Ah, uh, ex yang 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 saya tengoklah lah uh, daripada Uh, preliminary study saya more to explore. Okay, exploratory. Itulah. So kat sini, itu tak tulis pun tak apa sebab orang ni kan eh, Cuma, cuma you kena tahulah kalau exploratory tu dia punya data collection dia, dia lebih regress tau. Explore ni kan kalau dia macam ni lah. Kalau, kalau basically kalau saya bincang kawan-kawan kat kedai kopi, bila sebut exploration ni, dia perlu pertimbangkan rujuk dokumen, uh, ada observation, ada interview. Ha, jadi saya ha. nampak tadi method tu ada. Jadi sifat exploratory tu ada. Kalau oh. sifat explanatory ni kadang ambil dia dia tak serigres explore. Kadang-kadang dia buat satu method je, interview saja. Ha, dan yes. dan dan soalan dia sama ada bentuk structured atau semi structured. Ha, dia tak bagi unstructured. Ha, jadi dalam case you ni memang exploratory lah. Okay, alright. Oh, pastu kan? Uh, oh, kenapa, kita... kenapa, kenapa buat kenapa buat gambar rajah ni ada dua? kualitatif data keputusan, kualitatif data keputusan, lepas tu interpretasi. Apa yang awak nak masukkan reka bentuk triangulasi ni kat sini? Ya, saya tengok daripada Crosswell tu. Crosswell ha, ni kadang-kadang dia, dia memang uh, dia ada bahagian tu kena interpret sebenarnya. Ha. Kalau cerita pasal reka bentuk uh, triangulasi ni, kita kena lukis gambar rajah ni melibatkan kita punya keseluruhan okay. objektif dan keseluruhan objektif kita ada yang interview, dia ada buat interview kan saya nampak tadi. Jadi interview, ada dokumen kan, tengok literature kan? Ada. Ha uh, ada literature review, ada observation kan? Ha uh, observation saya tak ada. Uh, Jadi dia ada dua, uh, dia ada dua jelah. Je ah uh, SB saya suruh tukar kepada ah uh, document collection tu macam ah uh, ambil uh, minta cikgu yang uh, cikgu RBT ni bila dia ajar ICT based project ni dia buat uh, daily journal. Itu je. Maksudnya dua je lah. Interview dengan uh, dokumen je dah sekarang kan? Mm -mm, sekarang ni dua. Uh, yang yang tu dia kira apa dok? Yang macam kita dokumen Juga, juga. dokumen juga. Oh dokumen, dokumen juga. Lepas tu yang budak-budak punya uh, dia macam kan uh, <coughs> ICT punya projek boleh uh, cikgu boleh buat online kan? Okay. Uh, jadi yang tu pun uh, Bawah bawa dokumen juga. Okay, cikgu buat macam mana cerita sikit kan tu? Tak, tak okay, okay. Uh, ICT punya projek, Uh, cikgu boleh buat secara online. Okey. Okey, uh, yang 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 projek tu kita, uh, saya ada juga minta lah uh, nak tengok budak-budak punya hasil daripada pengajaran cikgu tu kan. Ah uh, itu you dia observe, kira. You observe lah cerita dia. Oh, itu observe. You observe lah. Maksudnya you buat structure observation. Oh. Maksudnya ada checklist. Dia ada buat checklist kan? Ah, uh, checklist apa tu? checklist -check untuk observation senarai semak untuk observation? Ah tak ada tak ada. Sebab <coughs> sebab uh, SB kata tak payah observation. So saya tak ada lah buat. Uh, tak maksudnya itu. you tengok video, video dia, ah, video project ah. tu. So, ah. Macam mana you nak nilai video tu? Ah. Tak rasa saya saya tanya aje. Macam mana you nak nak menilai video tu? Kalau kalau setengah kalau macam cikgu kan ada rubrik kan? Ah. Rubrik <coughs> tu checklist lah Hmm ah. Ha, jadi kita ada kalau kalau kita kalau kita semak berdasarkan rubrik tu namanya structured observation. Structured observation. Kalau kita tak ada rubrik tu kita panggil unstructured lah. Oh. Of course lah, macam kalau kata you tak kita kalau katalah kita tak buat video of course you, you tengok dia secara live kan. Ha ha ha. depan kan. So you tengok dia bentang kan itu kalau you bentangkan sekarang ni saya menilai saya menilai Okey saya menilai Okey jadi menilai ada Adalah uh, Adalah rubrik tu kan uh, Contoh macam Sekarang ni saya menilai Kemudian uh, Saya ada Q&A Saya tanya Saya uh, interview lah Saya tanya Tapi uh, no. kalau tanya saya pun Ada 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 yang dinamakan Sebagai dia, Nama dia macam penilaian lah Tapi kalau tanya saya You, you observe kan Kalau dia bagi no. Apa yang you tengok Adakah uh, Sebab tu yang dipanggilkan rubrik tu uh, Dia ada dia ada apa sebab dalam dalam kualitatif kita ada mereferkan pasal teks teks adalah berdasarkan dokumen okey kalau uh, kalau dia video itu macam mana kita nak dah, nak nak apa nak dokumentasikan pun boleh dalam bentuk dalam bentuk apa kita panggil satu dalam bentuk uh, teks satu lagi dalam bentuk bentuk video kan okay. uh, tapi tu saya kata adakah pembentangan video tu apa benda yang nak tengok uh. Oh, yang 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 apa yang bincang dengan SV sebab dia ada ada satu cikgu tu dia hantar kan hmm ah uh, kita tengok dia kata okey uh, daripada hasil hasil yang budak buat uh, apa nama ni ICT project ni uh, maknanya cik a uh, apa yang kita nak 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 connect kan a uh, DIL punya kompetensi cikgu punya kompetensi ni ada ter ada uh, apa ni terhasil di situ a uh, macam tu okey tak apa kita cuba tengok you punya slide nombor 4 okay. ha uh, okey a okey yang yang dia tu berada dekat objektif mana yang tadi yang video tu yang video tu hmm ada uh, uh, ni uh, yang kedua how to explore the element determination interview tadi uh. nampak macam interview ha uh -huh. Ni nak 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 tengok cikgu tu punya pahaman ah uh, yang itu yang kita interview dia dia faham ke tak uh, ada tak elemen-elemen yang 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 um... tadi kata yang projek aktiviti video tu dekat mana sebenarnya? Ah okey tak nampak kat sini kan? Dia nampak saya nampak saya kat tak, sini tak tu. tak masuk kan? Oh, oh ya. Yang, nah. yang tu kena kena clear tu eh kena clear. Kalau okay. kita, kalau kita tengok kat sini yang pertama ada desk review kan? Untuk uh -uh. interview-interview teaching methodology formulation <coughs> uh, saya, saya tak sure kenapa you letakkan teaching methodology formulation tu di situ uh, Kemudian expert validation Boleh cerita tak? You nak develop kan? How to develop the research framework So disebabkan you develop research framework tu You buat teaching methodology formulation eh? Ya yeah. hmm. tak, uh, tak, tak betul eh dok hmm, Tak, saya cuba nak Hmm uh, cuba nak faham maksud strategi inquiry ni. Uh, hmm. on teaching the in teaching ICT based on project. Saya saya rasa saya rasa tak tak perlu saya cakap teaching methodology formulation tu. Teaching okay. methodology formulation tu boleh duduk dekat bahagian inductive variable tu. Uh. Oh. Okay sebelum tu saya nak tanya uh, mana you dapat dua perkara ni inductive Slash variable dengan strategy of inquiry ni Mana you dapat Term, uh, word term ni mana you dapat Yang daripada Okay oh, Itu uh, saya nak tanya dok Tapi sebab kita Kualitatif uh, Memang tak perlu ada variable pun Nah, yeah. itulah masa saya tak kata salah eh saya cuma nak tanya <laughs> pokok ada you judul mana-mana buku research method ke uh. dan sebagainya. So biasanya kita sebut uh, induktif ni biasa kita sebut contohlah inductive approach ataupun analisis induktif. Analisis induktif kan. Cuma dalam kes ni you kata inductive variable. Biasanya dalam kualitatif kita panggil team kan. Team ataupun corak sebut pattern kan. Uh. So, kat sini semanya you nak keluarkan Uh, apa yang dalam research question what the degree of teaching dil tu berdasarkan literature review tu ya jumpa kan yeah. digital information digital uh. information literacy a uh, jadi kalau kata uh, uh, kalau nak kata induktif betul lah maksud saya macam mana you dapatkan uh, term tu kan uh, kalau kalau dekat Bila sini, baca bila baca yalah mostly banyak ada yang Dalam lr tu ada yang dia buat Kuanti Tu yang baca uh, Supposedly letak uh, Yang saya tahu memang Kuali tak ada variable Okay uh, Tu saya slashkan uh, Variable ha. Nak ha. katakan Team dia bukan team ni Cara di ni, di -utilisasi, di -utilisasi, di -utilisasi. dia tulis ni Dia kita information literasi Dia macam nak, You nak You nak beritahu macam Focus area Betul tak Ay. Ha, Focus area Tapi itulah uh, Tak apa yang tu Tapi cuma saya rasa macam tak uh, Saya tak tahu Kalau saya nak letak inductive Dia tak boleh single Dia kena ada term induktif team ke ataupun induktif fokus ke ada kena macam tu tapi kalau induktif induktif tu betul itu itu pun saya saya cuba nak permainan term saya jarang gunakan perkataan induktif team ke induktif saya biasa guna apa analisis induktif So dalam kes ni cuma kita tengok isi kat sini ni tak ada apa-apa masalah ni cuma kita punya nak tunjukkan proses dia kan jadi apa benda yang yang you you nak buat sebenarnya So untuk research question tu uh, kat sini macam kalau tengok apa yang senarai <coughs> ibarat macam um, bahagian setiap section kan uh -huh. macam okey ni ada digital information literacy ni digital information literacy digital literacy patut digital information literacy ibarat macam macam uh, saya yakin setiap yang ada dalam ni ada section khas dalam literature review betul tak betul uh, jadi macam dia macam literature review outline pula kat sini uh -huh apa tu dia ada digital information ni ada berapa uh. kat mana, 2 point berapa, digital information ni tu uh. pun ada 2 point berapa uh, you pun dah letak kan 2.16, 2.17 uh. nampak tak jadi dia macam kita boleh kata macam outline jugalah Okay. Uh, kan? Ibarat macam uh, Kalau sebab You pun dah susun 2.18 2.16 hmm. Ibarat macam Back tulis Literature review outline kan? Okay Pada pandangan saya lah uh, Nak nampakkan apa yang you tulis lah kan? Uh. Dok, saya pun tak tahu nak tulis apa semua uh, kan? Uh, tapi uh, okay, okay Yang dekat sebelah tu Bagi saya sebenarnya Yang tepat sebenarnya Instrument ya, Yang, ni uh, Strategy of inquiry tu Tuh, saya pun tanya juga Sebab Uh, dia ada dua kan uh, uh, kalau sebut research strategi dah clear dah case study betul tak uh -huh. strategi dah case study so kat sini kita panggil instrument lah kan kita buat instrument lah ni semua instrument ni interview uh, apa kan cuma so yang, yang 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 uh, budak tu punya hasil kerja tu boleh masuk dekat bawah kat sini lah antulah budak hasil kerja tu ke cuma nak ambil You, maksud saya pertama sekali, you nak menilai hasil kerja tu bersifat direct atau indirect. Oh. Uh, digital lah kalau dia kan nak tengok dari segi dia punya uh, apa? Dia punya creativity, uh, creativity kan unik Ha, Okey, saya faham, Dok. Okay. Nak tengok uh. dari segi dia mencapai aras-aras so so kalau tanya saya em um, itulah kena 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 refer dalam kajian-kajian kita, kajian-kajian uh, ICT lah sebelum-sebelum ini kalau dia buat penilaian daripada kita panggil video rakaman kan. Uh, video rakaman Adakah video rakaman Saya rasa video rakaman Dalam kumpulan uh, Kumpulan dokumen juga oh, Dia panggil right. research archival kan Jadi kumpulan oh. Dalam bentuk tu lah Jadi uh, Kalau kita Kalau kita observe ni dia, dia Dia lain Kita tengok dari segi Dia punya Muka dia kan Dia yeah. marah ke Dia senyum ke Dia aktif ke Tidak Mungkin you tak tengok Psychomotor tu Okay, mungkin kita tengok dari segi output dia saja kan Video okay. tu saja kan ha, Jadi wow. Nah, yang Betul tu pada dokumennya. Dok dokumen je Cuma dokumen ada dua kan Dokumen ha. dokumen, ber dokumen bertulis Macam ni so. kena dokumen video Macam orang buat video analisis Macam tu lah ha, Betul-betul uh, Sebab bila observation uh, SB SB more, more Dia kata uh, Observation ni more pergi ke sekolah Dia cakap Betul lah ha. tak, Observation ha. ni maksudnya fizikal lah Uh, Fizik fizikal kalau kalau observation untuk orang-orang yang macam ni apa nak observe eh? dia duduk depan komputer je betul tak? Ha. Uh orang Komputer dia dia buat je lah Kalau macam pelajar kan macam active learning. Ha. Uh, so, nak tengok budak tu aktif atau tidak dia meloncat ke bergerak. So kita kena observe. Ha uh, kan. Adalah kerja-kerja yang ajalah kerja-kerja observe. Macam contoh kita pergi kerja construction nak pergi uh, apa tapak tapak site tu. Jadi nak tengok orang kerja ke tak macam mana kan pakai baju keselamatan ke tidak dan sebagainya. Ha, jadi itu bolehlah observation. Tapi dalam kes ni you cuma you nak ada okey, dia orang buat video. Dia orang buat video, kita nak menilai video projek dia orang tu. Ha, Ayat betul. Kita panggil, panggil penilaian video lah. Jadi video tu pun dalam kategori okay. analisis lah, analisis lah. Ha kan. Dia kategori analisis video analisis. Tak apa nanti you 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 tengok, you type dia yeah, method untuk video analisis apa yang digunakan. Dia mesti lagi dalam kualitatif lah, kan? Okey okey. Alright. Jadi uh, dekat kat situ kalau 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 kena gaya tu dia dululah bau interview VRBT bawah kan betul tak? Yes. Dia, dia, dia dia lepas tengok projek pelajar tu baru nah, kita buat interview nah. RBT kan. Ya. Yeah. Ha tu yang kat situlah. lah ha, okay. uh, tapi bila interview tu kan soalannya sekali jalanlah kan bro? tak? Tak kali kau proses mana dulu kita buat. Ah uh... Saya interview dulu hari tu Oh interview dulu Okay, okay interview dulu, dulu Ikut proses lah Kalau boleh instrumen ni Kita ikut proses lah Oh okay Mana dulu Nombor 1, nombor 2 Jadi bila you dukit okay, gambar Sekejap lagi lepas Slide nombor 5 tu Nampak cantik lah Oh Dia nampak konsisten lah Kat situ kan Jadi you kena tahu Which nombor Nombor 1, nombor 2 Nombor 3, nombor 4 Cuma okay. teknologi Metodologi formulation tu Bagi saya tak kena Dekat instrumen okay. tu bukan Jadi nombor 4 tu Cuma interview je kan Buat expert je Nombor 4 tu kan Nombor 3 uh -uh. Okay alright Yeah. Yang tu yang you tulis apa yang formulation tu boleh letak bawah uh, outline. Rasa ada tak? Bab tiga lah kot. Kan? Dalam bab tiga, dalam method. Ha ah. Uh -huh. uh, okay, dalam method. Jadi method tak, tak, ada kat sini lah kan? Tak ada. Tapi kalau you nak buat, you boleh lah. Pecahkan lagi research question, okay. research objective, uh, data. Uh, apa ni kita panggil, uh, dia punya dia punya research design dia apa? Ah, uh, oh, Okay, satu kolom lagi. Uh, satu kolom lagi lah. <coughs> kalau nak letak, kalau tak nak, cukup lah sampai sini je. Uh, kan? nak bagi macam uh, kalau SV tanya kan kita nak dia tengok A ah, okey dia faham macam tu. Tak ada itulah. kalau tanya saya macam memang saya nampak you dah susun lima belas satu ni macam literature cantik dah. Hmm. Uh, kalau you nak kalau nak tambah satu lagi adalah you nak tambahkan dari segi a uh, sebab instrument dah ada kat sini dah jelas lah nak buat apa kan. Okey. Okey tak apa tengok slide nombor 5. Okay. nombor lima, yang mula-mula buat desk review lah. And, uh, desk review, so you buat base literature, ikut scopus lah right? kan. Scopus dengan web of science. So you pakai database scopus dengan web of science tu. Scopus tu salah aja tu, double S pula. Oh, okay. okay, kemudian uh, you buat in-deep interview. Kalau lah, kalau je lah you boleh susun, okay. uh, you boleh labelkan which one objektif satu, mana satu objektif dua, tiga cantik tu kalau kat sini. Oh, okey okey okey. Ayuh buatlah lah, okay. buat buatlah aero ke macam mana kau Ni kau je nombor satu, kat mana je nombor dua dan sebagainya. So okay. apa yang you dah bincang kat slide empat tadi, biarlah hmm. Detali dengan slide kat sini. Jadi benda tu tak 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 ni kan. Ha, jadi macam benda tu sama macam expert group validation ni untuk objektif nombor empat tu tak? Ah, ha, uh, tiga. Ah ha, nombor tiga saya ada dua kan. So ada ha. in depth interview, data collection method. Ha, jadi kan, apa hmm. yang you buat dekat slide nombor empat tadi, term-term tu sama dengan kat sini. Hmm. Okay, mungkin mungkin kalau kata you suka color kan, boleh kat sini main color sebenarnya. Okay. Uh, untuk objektif nombor satu pakai line warna biru, line warna biru, uh, garisan yang ni jadi warna kuning ke, warna merah ke, jadi orang nampak lagi cantik lah. So, uh, oh, okay. buat legend nantilah. Uh, cuma yeah. yang kat sini saya nak tahu betul tak ni dok, uh, academics, academics dengan practitioner. Tak, kat sini you nak, yang untuk objektif nombor dua ke tu nombor satu, nombor dua, nombor dua ke nombor tiga? Uh, interview ni memang untuk a itulah cik-cik guru RBT tu gurulah kenapa akademik teacher lah direct oh, teacher je akademik lah. okay. ni luas sangat kan teacher lah specific ha teacher lah so a uh, practitioner tu merujuk pada siapa tu uh, cikgu juga kan <laughs> ha itulah itulah jangan main akademik practitioner jadi takut nanti besar kan jadi kita nak tahu juga Ayuh yang yang you nak you kena tambah satu jadi, lagi dekat bawah nombor tiga tu lah Siapa yang akan jadi expert? Ah uh, expert ni uh, dia punya yang macam uh, guru cemerlang ah uh, lepas tu dia punya nazir ke. Nah, tu uh, itu kena itu buat jugalah juga. macam kat atas. Kat atas dia boleh buat independent teachers uh, dengan uh, jadi kena tak, sebab tu kena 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 jelas. Untuk OJT tu nombor satu, okay, nampak you refer uh, document uh, ikut uh, scopus uh, dengan web of science Nombor dua, okay. nak buat interview Kan you kata tadi projek pelajar uh, uh, Oh tu, patutnya kena dipatkan pelajar jugalah Student juga kan? ha, ya. Student lah, student lah, patutnya student and teachers lah oh. Oh. Kalau ikut gambar kalau, kalau ikut gambar rajah ni hasil daripada OJT uh, objektif nombor 2 membantu untuk bangunkan framework betul tak? Betul tapi dengan pada masa yang sama dah hasilkan framework tu lepas tu kena buat expert validation kan ya yeah. ha jadi mungkin pada pandangan saya gambar rajah ni kena tukar sikit kot mula-mula uh -huh. kita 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 dapat propose dulu framework baru kita dapat yang final framework for teacher DL competencies okay. itulah maksud saya maksudnya patutnya lepas OJT nombor 2 macam teachers and uh, student tu akan anak panah untuk menghasilkan satu nombor tiga dia apa apa you you propose dulu betul tak betul lepas propose baru validate ah betul lepas validate baru keluar yang final framework betul tak ha uh ha -huh. jadi dia kena ada dua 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 kali uh, framework tu pertama oh. propose yang kedua adalah final propose tu nak letak di mana di aset uh, benda pertama yang you kena lukis untuk objektif nombor tiga. objektif nombor tiga? ah uh, contohlah macam uh, you kata tadi macam nak panah tu kan saya nampak oh. macam practitioner dengan teachers ni Hmm. Ah saya dah pening dah nak, nak pandang ni sebenarnya macam mana apa direction you sebenarnya? <laughs> dia, ah ada ada dua hala ada satu hala dia, jadi dia pergi balik, balik, balik pergi balik cikgu jugaklah macam tu. Oh tapi you cakap tadi expert boleh jadi orang lain kan? Ah uh, expert a uh, uh, guru cemerlang tu cikgulah tak ada. Jadi in, yang yang untuk objektif nombor 2 pun guru cemerlang juga. Okey tu nombor ada ke orang yang untuk objektif nombor 2 dan objektif nombor 3 adakah sampel tu ada orang yang sama? Ah uh, tak tak tak. Eh, yang eh, nombor dua uh, expert validation ialah uh, guru cemerlang uh, uh, ataupun pihak nazir RBP tu. Okey. Ah uh, kita nak cari yang ni lah. Yang interview dengan yang daripada yang yang kedua tu ialah uh, RO2 ialah cikgu RBP. Okey, kalau tanya saya, kalau tanya saya, uh, saya tak rasa teacher tu boleh dua hala. Teacher okay. tu buat satu hala je, satu hala je. Yang dia ada teacher tu, uh, uh -huh. okey, yang atas tu yang uh, uh, itu yang ditembak ke teacher tu tak over kesesuai sangatlah. Oh, yang ni. Ha, uh, jadi dia macam satu hala je lah Di oh, teacher okay. ke bawah je, teacher ke framework. Ah, oh, okey, faham. Teacher ke framework. Okey. Kemudian uh, tak apalah yang you buat ni okey dah. Cuma uh, yang practitioner tu kena tukar student lah nanti. Uh, okay, student tu maknanya bukan kita interview dia kan dok? Uh, you kata yang video analisis tadi tu? Ah uh, itu je lah uh, dia punya video je. Kita tak interview dia. Ya yeah, tak, tak apalah. Tapi kat sini kita tak kita tak ada video analisis. So uh, in in deep in deep interview. Lepas tu data collection. Data collection tu apa dia? Ah uh, daripada yang cikgu punya jenal. ah uh, uh, murid punya barang ah, uh, apa tu. Uh, video lah kan? Hasil, hasil kerja dia tu. Uh. Oh nak kena tulis macam tu lah. Ah uh, kalau tidak nanti kat okay, kita kita clear. Okey, in deep interview teachers. Data okay. collection macam mana? Okey, data collection. Sekarang kita bincang data collection. Ah uh, journal ah uh, teacher punya journal. Ah uh, teacher journal, uh, lagi apa? Student punya project kan? Ha uh -huh. uh, kena Lalu ada Student project. Ha, uh, kena listkan kat situ lah. Oh, okay, faham. Uh. Kalau ada tiga-tiga lah. Ha, uh, tiga-tiga lah. okay, okay, okay. Okay, okay tapi kena clear uh, nama, nama dia apa uh, teacher journal lah kena tulis betul-betul tu teacher general ha okey alright kemudian dekat bawah dia yang expert tu kan uh -huh. buat juga macam atas tadi yang ada teachers tu buat nak panah juga sebab you nak buat expert dengan siapa ah uh, uh, apa tu uh, guru cemerlang dengan nazir uh. Ah, uh, kena buat juga lebih kurang oh, macam tu lah. uh, bau baru bau nampak macam Okay, bila kita nampak tengah-tengah ni adalah you nak targetkan, nak targetkan siapa you punya responden dengan participant. Ha, in deep okay, interview nak buatkan siapa, data collection dengan siapa, expert group dengan siapa, baru nampak macam tu. Kalau, kalau tanya saya lah, saya ni tak kata you punya ni betul atau silap, saya cuma nampak apa you buat. Saya cuma nak faham apa idea you sebenarnya nak lukis dalam metodologi flow activity ni. Okay, faham. Faham dok, faham. jadi kat sini lah expert dia, dia kena. Haa, ah, kat situ. Okay. Hmm. Ah uh, guru cemerlang lah. Hmm. Cemerlang. Nasi, nasi RBT itu ya ah, dia. Betul betul. Okey. So dia punya error pun macam nilah. lah uh, Aero tu pulang lah sebab saya rasa anak panah bawah aja sebab dia memang nak ke framework Haa ah, satu uh, satu anak panah je lah kan satu anak panah, dia, dia, dia garis ke bawah aja sebenarnya garis Dia, dia, dia sebab saya, uh, Dia macam ni? Mana, Atas pun tak apa, atas pun tak apa. Okay. tanya atas satu baris dengan atas sama dengan baris dengan atas. Teacher, oh. teacher jenis satu-satu kolom tu, okey. Nanti uh, anak panah biasa tak ada anak, tak ada arrow yang ke bawah je. Ke bawah saja. Oh, okey okey faham. Ke bawah je. Ha. Nah. Sebab dia, kan, dia akan, dia akan bagi framework kepada teachers lah. Kan? Nampak tak? Dia macam in deep dia akan pergi ke framework okay. data collection dia akan bagi framework untuk expert tak payahlah kita buat tiga segi tu buat anak panah ke bawah aje okey eh, guru ambil satu line line satu ambil satu line biasa satu uh, nazir line nak, biasa na, yang nazir tu ke, uh -huh. ke bawah itu aje nazir ni ke bawah maknanya yang kat sini yang tu kekal tak cuba you ambil satu line satu line okey satu lain. Okey, bukan yang ada anak panah, tak ada anak panah pun. Yang biasa tak je. Tak ada anak panah. Okey, Okay uh, okey. Yeah. Uh, dia ke bawah. Guru cemelang tu ke bawah. Ke bawah. Satu lain pendek. Je. Nampak tak arrow, tak arrow saya ni? Nampak tak? Tak nampak eh? Tak nampak. Uh, okay. Dia uh, guru cemelang Okay. Bukan tepi. Bawah, bawah, bawah. Ah uh, okay. Tegakkan. Vertikalkan. Vertikalkan. Uh, okay. Uh, uh, macam tu je. Cukup lah. Oh, okay. Faham Ya Allah. Macam tu je lah. Gini je. Uh -huh. hmm. betul, betul tak? Be? Dia turun ke bawah, settle betul tak? Ah. ah tak Kenapa apa. Expert tak? dia ialah ni di orang ni semua. Mm okey. -mm. Okay, okay, nah, okay. Kalau gambar rajah ni lah, kalau, kalau, kalau tanya saya orang faham lah. Pertama tu you punya data collection, tengah tu dia punya apa instrumen. Ya yeah. Untuk kat situ apa benda yang nak kena buat lah. Hmm. Nanti you, nanti kalau you boleh level kan, level kan which one objek nombor satu, objek nombor dua, objek nombor tiga lah. Okey, ah, okay, okay. Jadi ah uh, yang kat sini, ah uh, Actually Betul lah memang... itu untuk dokumen nak pakai scopus dengan tu kan? Nah ha, banyak kan, tapi dua je leter. Hmm. Okay. Okay. Baik. Right. Ha, ini lah. okay. population. Ini population secondary case study, uh, purposive sampling, uh, last kali sample size. Okay, last kali kenapa kenapa you decide nak pakai case study? Apa sebenarnya? Last kali you punya contribution, apa sebenarnya yang you nak jadikan apa you punya kajian ni? contribution dia. Ha, dia sebenarnya, okay, contohlah kan, hmm. you nak buat kajian ni, bila gunakan case study ni, satu, reason hmm. case study sebabkan unik. Case study yang kedua ni, dia sebenarnya, kenapa kita buat case study sebab kita nak jadikan dia satu sebagai penanda aras ataupun benchmarking selepas ini. Dan untuk <coughs> untuk, untuk menjadi rujukan pada orang lain lah kan. Maksudnya, di tempat-tempat lain pun boleh rujuk kita punya ni lah. So, bila case, case study you ni nanti, Uh, walaupun jelas sekali juga akan keluarkan framework betul tak betul jadi framework tu menjadi rujukan setuju tak kalau kata saya katakan framework tu boleh menjadi rujukan boleh jadikan sebagai penanda aras atau benchmarking kepada uh, secondary school juga ya yeah. uh, jadi dalam RBT ha uh, yep kalau itu maksudnya tak bukan saya nak macam nak nak check imbalance orang so, cakap okay. uh, nak tahu kenapa decision you buat case study tu betul ha lah. uh, eh Uh, kalau dia kata, eh tak, saya buat case tadi tak, bukan nak jadikan benchmarking tapi dia lebih macam nak dapatkan jawapan je. Uh, jadi, kalau macam tu kenapa buat case tadi, boleh buat pakai benda lain maksud saya. Uh, kan? Tapi kalau bila, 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 sebenarnya dah nampak jawapan dah. Case tadi sangat sinonim dengan framework, okey dah. Uh, jadi memang you framework dan framework tu boleh jadi rujukan lah. Uh, kan? Dok, uh, dia macam, macam kat Malaysia ni, uh, DIL ni masih belum ada. Dia, uh, yang ada, dia ada. Sekarang. Ha. Jadi, jadi of course you pemilihan pemilihan sekolah kena pilih-pilih sekolah yang terbaik dah juga betul tak? Ha ah. -ha. You refer sekolah mana ni? Ah uh, setakat ni saya dapat yang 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 yang, yang cikgu volunteer lah kan. Ah. Uh, so, sekarang ni kita harus tak fokus pada mana-mana sekolah. Ada sebab ada yang tak nak. <laughs> tetapi tengok population tu selected secondary school di Malaysia ada Adanya... saya, saya pilih, saya pilih, tanya-tanya ha. uh, ada sekolah kita kita pilih sekolah tapi ada a uh, cikgu dia tak nak. Uh, pengetua dia pun macam Bila begitu cabaran juga tu. sebab uh. bagi saya case tadi tu kekuatan dia. Uh, cikgu ha cikgu tak ya. nak. Saya jadi saya ada ada dapat uh, MRSM Arau uh. a MRSM uh, dia bukan bawa KPM tapi dia belajar Silibus still KPM punya kan? Tak apa, tak apa. Boleh uh, je. Kita panggil sekarang ni kita fikir pada yang memang uh, reputation, reputation lah. Maksudnya memang ke situ jalan dia. Uh. Bila kita sebut je nama sekolah tu macam di kalangan cikgu mengiakan lah. Ah, betul lah sekolah ni bagus. Uh. And, uh, jadi fikirkanlah uh, di kalangan sekolah yang pernah dapat award inovasi ke banyak dalam sekolah tu guru-guru dapat innovation award tahulah apa simbolik uh, saya itu? saya dapat seorang guru cemerlang nak ni RBT uh, tapi itulah saya saya tengah fikir nak jadikan dia saya punya expert ke nak jadi saya punya interviewer kalau tanya saya sekarang paling penting adalah dapatkan sekolah terbaik RBT di Malaysia sekolah terbaik RBT Ha, uh, itulah, itu indikator paling tepat lah kenapa kita pilih sekolah tu. Inilah sekolah terbaik di Malaysia. Okey, boleh. Uh, jadi boleh kalau, kan. kalau tanya saya, itu sangat-sangat penting bagi saya. Sebab you, you pilih case tadi, jadi benda tu sangat penting. Baik. idea dah cantik. Jadi uh, tempat pun kena betul-betul. Okey, okay. okay. kita, tengok slide nombor tujuh. Tujuh, ini oh, tak sebab sebab apa dah. Okey. Kan? Uh. Okay, okay, yang okay minggu depan, minggu depan jangan miss. Ha, uh, kan? Minggu depan saya import khas Import khas daripada sahabat saya Saya rasa benda yang sangat penting adalah Sebelum bincang uh, nak guna Atlasti ke Envivo Benda yang paling basic yang you kena tahu adalah Okay, lepas je uh, dapat lepas selesai interview Apa step pertama nak kena buat? step kedua yeah. nak kena buat. Jadi memang minggu depan ceritalah untuk semua-semua yang ada kat sini kan. Minggu depan memang ada kalau saya panggil orang mengajar memang kata okey saya nak pakai atlasti. Saya kata nanti dulu. Benda yang paling bermasalah bagi pelajar bukan nak run atlasti, bukan nak run Envivo. Adalah first step bila dapat je uh, apa set interview tu apa nak kena buat. Uh, jadi kita belajar buat coding, kita belajar ah. buat buat tematik tu. Uh, jadi uh, uh, jangan miss lah minggu depan Ha, bukan senang saya nak invite sahabat saya ni join ni. Ada jadi trainer jadi bagi saya dia bagus kat situ. Dia punya PhD tanpa guna software. Ah. Itu itu memang kita kena berguru dengan orang yang tak gunakan software tau. Tapi ah. bukanlah dia, dia buta software tidak. Tapi memang PhD dia orang yang gunakan fully manual ni adalah orang-orang yang insan terpilih lah. Tak ramai kat Malaysia ni pakai analisis yang tanpa gunakan software. Cuma hari pertama tu kita belajar manual lah. Maksudnya tanpa guna software. Hari yang kedua oh, tu betul. nanti baru sentuh software sikit. Oh, sebab dok, uh, saya kan buat baru bukan baru lah. Saya dah buat pre prelim uh, interview. Pre tu lah, okay. uh, bulan satu. Hmm. Uh, awal awal bulan lah itu saya buat. Hmm. Awal tahun lah. Hmm. Jadi bila dah dah transcribe, yang makan masa sebenarnya transcribe ni makan masa. Betul, lah. Oh, itu, oh, itu oh. yang kena belajar macam mana nak buat transcribe yang cara yang betul. Ah. Ha. Ha. jadi sebenarnya ilmu itu cuma ada dekat manual. Ah. Ha. Ha. Lepas tu kena translate balik semula. Ah. Ha. That, that is good. saya good. Ah, saya akan dapat, dapat jawapan saya minggu depan. Ada. Saya dah makan masa sebulan lebih. Ha. okay, tak apa. Tak apa, tak apa. Yeah, that's why. Saya memang kalau cohort, memang saya tak go through terus meloncat terus terlalu tinggi lah. Kita pergi benda yang... Sebab kat Viva pun orang yang tanya yang tu ya, soalan dia dan okay. yang basic basic dalam analisis kualitatif induktif analisis itu yang orang tanya. Ha, Lepas tu bau tu yang yang lukis gambar-gambar lawa-lawa tu okay, orang tanya juga tapi soalan yang seterusnya tapi yang main question adalah basics. Oh. Yeah. Jadi saya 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 baru habis uh, translate baru. It's good, it's good. <laughs> tak apa nanti nanti kita akan go through. Uh, okay okay, okay. Alright. Ah uh, ni ni tak kan yang yang previously hari uh, tu kan saya buat uh, separate di pack nah, dengan ya. ni. Uh, macam ni ke betul ke dok? Ke hmm. salah lagi? Teori tengah-tengah ni, -tengah bawah tu. Yang mana? Competencies. Uh -huh. Dengan teacher ICT project. Memang tu yang akan keluar framework. Ha uh ah. -huh. Di benda ni, kenapa letak? <laughs> kenapa letak anak panah? Memang mula-mula hasilkan kompetensi, baru boleh selesaikan ICT based project ataupun dia seiring. Dia mesti, dia mesti berkait dia yalah dia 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 macam kat bawah tu teacher dia ada kompetensi dengan ICT based project. Uh -huh. Dia memang panah ke panah ke sebenarnya dia duduk sebelah-sebelah. Uh, ini ini yang saya bayangkan kan. Ah boleh boleh dapat kompetensi. Uh Heeh, -huh, dapat kompetensi boleh boleh buat teaching ICT based project. Ya, yeah, uh, kalau benda, dia benda, mak... benda ni benda ni diuji atau tidak? Ah inilah nak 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 buatnya nanti. Ha uh, okey okey maksudnya analisis lah. Ha. Uh. Okey kalau ikutkan adakah objektif nombor 2 dalam kompetensi? Bukan. Objektif nombor 2 dalam kompetensi. Ah uh, ini objektif nombor 2. Ini elemen dia. Objektif nombor 3? Objektif nombor 3 tu nanti ah uh, ini ah uh, uh, to develop framework. Framework ni lah kan? Ha. Ah uh. uh, tu maksud saya dua ingat yang, yang saya confuse kat dua kat bawah tu. Oh yang ni. Apa uh. kaitan dia kat di situ? Ah saya punya lah saya punya maksud kalau ah, cikgu ada. Ada lah, maksud okey, tapi ah. maksud tu kena jelas. Dalam research kita tak boleh sebarang letak. Okey. Adakah dalam framework tu kita test competencies? Atur Ad maksud framework dah ada, okey. Yang <coughs> bawah tu apa dia tu? Saya saya tengah melihat. Apa apa maksud dua tu? Adakah itu contribution? Adakah itu apa? Oh bukan. Contribu uh, kalau cikgu ada uh, IRL ni ah uh, kompetensi ni uh, dia so automatik dia akan boleh mengajar ICT based project dengan bagus ni dan eh, dengan dengan lebih efficient ah uh, gitu okey ni kata kata kita kan macam mana uh -huh. nak buktikan dalam research nak buktikan dalam research dekat bagaimana dekat bagaimana yang you tulis dalam thesis andaian saya lah dekat bagaimana dalam thesis yang you menyatakan bahawa teaching dia al kompetensi dengan teaching ICT based project ni dekat mana you cerita Ah uh, dekat RO2. Oh RO2. Ah. Ha. Dan RO2 dan RO Jap nanti tok ya. ada <coughs> dengan RO3 dok. Jadi tak perlu kot gambar raja kat bawah tu bagi saya. Dia dia mengganggu lah, sikit takut. Okey. Kalau nak boleh boleh tulis teacher competencies tu dekat atas tu. Dekat atas. Ni dekat, dekat yang atas yang belah ni. kiri, belah kiri, belah kiri tu. Kan, kan ICT literacy, information literacy, creativity, critical thinking, communication, okay. collaboration, virtual learning tu. Okey, okay. tulis siap uh, teacher uh, competencies and ICT based project. Betul ke yang belah kiri tu ICT literacy juga berkaitan dengan ICT based project? Betul? Ha, jadi dia duduk kat dalam dalam tu. Oh masih dalam ni lagi? Ah ha, dalam sebelah dalam atas ICT tu. Jadikan dia sebagai tajuk atas. Oh faham, okey. So ah, dia put here lah. Ah lebih kurang macam itulah. Ah okey Ah tapi yang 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 project ICT based project kat situ juga. Ke kena? Ah ah ini dia dia ini dia punya macam dalam subjek RBT tu ada subjek ICT ni. Ah maksudnya kita buat nama barulah tak payah pakai dua. Kita buat Teacher DIL competency and ICT based project. Ah macam itulah. Teachers DIL competencies N. N. kalau nama penuh dia tak tak, tak semula N teaching ICT based project. Oh. Pandai, -pandai lah. Nanti dia kolom sebelah lah. Uh, lepas tu you buat titik dua bertindih. kategori dia ICT, formation literasi, creativity, communication, virtual learning kan. Boleh tak? Uh -huh. Jadi tak perlulah bawah tu. Jadi macam bawah tu orang tercari lagi tau. Apa dia dua bawah ni. Uh, oh. kan? Nak buat evaluation ke? Orang terbayangkan nak buat penilaian. Tapi kita oh. tak buat penilaian oh. Ha, kan. Oh jadi ni ah konon ni tajuk dia macam tu ya dok. Jadi tak maksud je teacher kompetisi dan ICT based project melibatkan elemen-elemen yang you buat apa yang titik titik tu. Ha uh -huh, dia dia punya elemen ni. Okey yang tu pun tak ada. Ha. Okey, kenapa tengah-tengah uh, kenapa tengah-tengah tu jadi di DIEL competencies. Tak tak perlu ada kot. Macam mana? kena kena letak juga DL competencies tu. Oh tak uh, ini saya uh, sebab saya nak highlightkan yang ni lah elemen-elemen ni. Uh, tak payah dah, tak payah DL competency tak perlu. Ah. Okay. Uh, uh, jadi macam tu je, Nampak ah, cantik, okay. nampak clear sikit. So yang belah so, kiri tu adalah teacher DL kompetensi ICT, belah-belah tu dengan TPACK. Jadi dua tu akan integrate lah. Ah, uh, jadi yang anak panah ni betul ke? pendapatan tak betul tak ada masalah kita faham lah maksudnya nak tunjukkan saling berkaitan tu circle tu. Ha oh. okay. Tapi ini ini lebih jelas lah Ini lebih jelas lah Okey. Okey yang ke atas tu teori kan. Ha Kenapa teori warna biru tu dalam kotak yang teori dua dalam tu tak ada keluar kotak apa maksud dia? Oh ini bukan teori dok. Ah uh, ini ialah 21st century learning punya uh, LR. Ah dia eh, tak eh. boleh dia tak boleh macam tu dia ah, kena, kena duduk luar kotak juga. Oh luar juga. Ha uh, tak dia letak dekat anak panah tu. Ha ha. Ah dia macam dekat dalam tu jugalah So dia kena bersama sama lah maksudnya dalam kajian ini uh -huh. melibatkan teori dan juga 21st century learning baru kat sini. Okey. Uh, jadi kalau kalau, kalau tanya saya you kena saya uh, tanya saya kalau yang kat sini you kena buat uh, ah teori construction learning pun dia kaitan dengan 21st century, century juga kan? Yeah. fusion Division pun dengan Century Learning juga. Oh. Hmm. jadi tak tahulah pada pandangan saya di luar kotak lebih jelas lah. Okay. Daripada dalam kotak. Jadi kata <coughs> apa, apa kaitan 21st century dengan kita punya ni. Objektif nombor satu apa ni? Objektif nombor satu. objektif nombor satu. Objektif <coughs> yeah, nombor satu tadi. Minta maaf ya lain-lain lama-lama alang-alang dia dah buat ni kita clearkan kan lah. ha. teacher punya general understanding about the IM Maksudnya literature review lah kan. Mm So sebenarnya yang you buat, literature review tu, yang tu yang kita kita jangkakan di inilah yang you jumpa nanti kan. ICT yeah. literasi, professional literasi, creativity, communication ni kan. Ah Betul. Okay, okay. Yang okay. lepas tu yang RO kedua dia elemen-elemen ni lah juga. Kalau tanya saya kan, kalau tanya saya... Uh, uh, saya saya tak lukis atas tu macam tu. Saya akan lukis tiga kotak tiga tiga kotak atas tu. So satu garisan yang seringan teori hmm? sebelah dia innovation, sebelah dia buat 21st century. Oh, sebaris. Sebaris. Jadi anak panah ni tak ya? Maksudnya ketiga-tiga ni saling saling lengkap dan melengkapi, lebih kurang macam itulah. Oh, okay. dalam so, dalam, itu. dalam, menyumbang, dalam menyumbang untuk menghasilkan teacher DIL dengan TPAC tu, lebih kurang macam itulah. Ah, jadi, betul lah, contoh. Ah, kan. Ah, betul kan nanti yang tiga tu, betul, -betul nak buat anak panah ke bawah okeylah. Oh. The, the best part is uh, dalam gambar raja kat sini saya rasa you boleh buat garisan lain. Antara teori construction learning tu dengan innovation tu boleh buat line tapi line tak ada nak panah line biasa je. Line biasa tu, terus uh, tengok ke bawah ajalah. Tak teori constructive learning tu. Okey. Uh, cuba you kata dulu. apa lah gambar rajang tu jadi kedianlah tak apa. Ha uh -huh. Okey hmm? yang okey teori tu kotak tu dengan kotak warna pink tu uh, buat line. Tapi lain biasa bukan ada nak panah. Oh, lain. Aero, aero tanpa ada panah. Okey, jap. Aero biasa. Ha, aero biasa tu. Okey. sebelah dia. Jangan ada aero, tak nak ada aero. Oh, tak nak aero. Ada arrow ada. Aero ada masuk lain, jangan ada aero. Aero kena dibuktikan. Kita tak ada tak lain, tak mampu nak tak nak membayangkan buktikan tanpa aero je. Macam tu eh? Ah ha, macam tu. Nanti yang dekat yang kotak pink dengan biru pun macam tu juga. Nak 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 rapatkan ke? Ah ha, rapat rapat macam rapat tu ya. Ke? Ha, Betullah. Pada pandai ni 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 kan pada pandai lah sebab nak nak nampak kan. Ah ha, dia punya hubung kait ke? Betullah. Ah ha, okey. Okey. tiga patu okay. tiga tu nanti ke bawah lah macam tu lah oh macam kita buat carta alih lah carta ah, nampaklah keterkaitan tu kan okey okey Itu tu tak apa tu edit kendian tak apa edit Okey, nanti dia ke bawah je lah eh ah, jadi okey okay, sekarang ni kita stop jap okey clear tak apa yang kita bincang ni nampak macam nak perkemaskan you punya framework lah. sebab you kualitatif bukan kuanti ha hmm. ah, jadi kita bukanlah nak ni sangat kan ah, kalau kalau tanya saya ah, macam ni pun dah dah, dah, dah quite okey dah sebenarnya alright okay. hmm. So nanti kan Dok, kita nak cerita nak nak kena kaitkan lah kan ni yang yang TPK PCK, TPK ialah itu nak nak kaitkan tu pun nama pun proposal framework bila you dapat nanti dapatan berubah framework ni <laughs> apa yang, yang nak tengok dia punya ni aa, orang aa, kata apa yang dah hasil pada literature review lah dia ya yeah. ha jadi apa-apa yang akan berlaku dekat file ni nanti for sure ni benda akan berubah kan okey faham hmm. Logik lah dalam kualitatif kalau tak ubah macam no punch no function lah buat buat interview tu. Macam tak ada beza je sebelum interview dengan lepas interview gambar rajah ni ha, kan. Sebab last sekali you keluarkan framework juga betul tak? dan okay. ha, framework tu untuk permulaan ni inilah permulaan dia. Ha, nanti nanti dah selesai nanti adalah framework lengkap dia. Alright. Hmm. Okay. Right. Okay. Nasi dok. Sama. Okay. Sorry kawan-kawan. Tak apa tak apa, it's okay. ramai dengar tu, mendapat juga ilmu sama-sama dengar. Okay, jom seterusnya. Ada kawan kita tak dapat present tu. Ada ada seorang dia tak sihat. Ada seorang dia tak tak bersedia. Okay, tak apa. Yang mana yang ada kita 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 bincang. Okay, jom seterusnya. Siapa pula uh, rasanya ni admin Uh, ya, doktor. Dapat uh, dengar tak, doktor? Boleh-boleh dengar lah. Okay, uh, salam sejahtera dan uh, pada doktor dan rakan-rakan lah. Uh, doktor saya simple je nak bentang ni. Saya cuma keliru macam mana saya nak membangunkan kerangka konseptual kajian saya. Sebab sebelum ni saya pernah dalam kelas macam uh, adalah teguran-teguran tu. Cuma saya nak clearkan uh, adakah yang saya buat ni betul ke tak. Macam tu je. Okay, uh, untuk yang kerangka konseptual ni. Uh, doktor ada kat sana? Ada-ada saya dengar okay, Ah, okay. uh, yang ni uh, merupakan kerangka konsep kajian kerja -kera -kera saya lah. Ah, uh, apa kita dapat lihat kat sini? Uh, yang saya mulakan dengan perkataan tematik yang ni sebagai kita punya independent variable lah IP saya. Ah, uh, dan seterusnya iaitu R cube satu satu uh, R cube satu saya iaitu pasal analisis peluang. Uh, yang ni uh, saya ni DDR lah Uh, dia melibatkan pasal analisis keperluan, pasal reka dan pembangunan, pasal pelaksanaan dan penilaian. yang ni, yang pertama ni lebih kepada mengenai pasal keperluan modul. Yang kedua, membangun dan menilai isi kandungan modul. Dan ketiga, menilai keboleh, keboleh, gunaan modul dan seterusnya menghasilkan modul penulisan karangan tersebut. macam ni je saya punya kerangka konseptual kajian ni. macam mana doktor? Doktor boleh bagi pandangan ke? ada yang benda yang saya perlu tambahkan ataupun ni sebab sebelum ni saya masukkan teori dengan model lepas tu ada pesyarah tu dia cakap kenapa nak masukkan teori dengan model dalam kerangka konseptual sebab yang ni bukan kerangka teori, kerangka teori. jadi saya buang kerangka apa saya buang teori dan model tu saya masukkan yang ni je ha, macam tu je ok doktor yes. Uh, tu je ni lah kan you buat modul eh ha, saya buat modul Okay uh, kita ada ex cohort kita tau. Ah uh, ex cohort kita kalau kenal dalam dalam bidang pendidikan ni ada seorang nama dia No Tutiani. Tuti uh, so Tuti tu ex cohort. So dia memang ada buat modul. So sekarang ni pun dia memang tenaga pengajar kat Kaizen sendiri dia tenaga pengajar untuk pembangunan uh, modul. So dia ada tesis dia. Okay, ada tesis dia mungkin saya boleh share tesis dia. Saya cuba okay. cari kat WhatsApp hilang pula tesis dia. Okay, nanti saya share dalam tu supaya boleh tengok Dan dia pun sebenarnya bagi izin uh, Bagi je share kat mana-mana student Kalau yang sampai buat modul oh, Okay, okay. Uh, Saya setuju pandangan penilai uh, Yang nombor satu lah Nanti you boleh refer thesis tu lah So dia ada kerangka teori dengan kerangka konsep Nanti boleh tengok Oh, ah, ya, yeah, ya yeah. Okay uh, Yang pertama saya setuju Sebab kerangka teori bincang teori lah Kerangka konsep tak payah cerita teori dah Hmm Ha, uh, jadi kerangka konsep tu sebenarnya apa yang you lukis ni kalau uh, kalau you sekejap eh cuba saya saya share sekejap eh okey okay. okay. matikan matikan share ni balik saya share sekejap satu ni Sekejap eh stop share uh, kita, kita saya nak share slide uh, yang minggu sebelum ni bukan minggu ni minggu sebelum ni minggu reka bentuk tu jap eh yang saya tunjuk di design tu yang dia buat copyright tu ha nah, itu itu adalah conceptual dia jap saya tunjuk eh sebab dia punya dia punya sama je sebab you nak buat modul kan Ah oh, ya, yeah. saya nak bawa dia. Lebih kurang idea sama je saya tunjuk jap eh. Jat, saya buka slide jap. Apa dia belajar ni mai kena tunjuk, tak tunjuk kan tak nampak. Okey. Okey, jap eh. Dia dekat reka bentuk. Okay, admin boleh nampak tak? Ah, ha, nampak, nampak, nampak. Ha, ni lah reka bentuk, ni lah conceptual. Bawah ha. ni. Yang Cuma bawah tukar, ni. saya, saya tak apply yang AD module tu, saya just menggunakan yang DDR secara basic je. apalah, maksud saya idea dia lebih kurang sama lah macam ni. Ah, ya, yeah, ya. Yeah. yeah. Ha, nampak tak, you mula-mula tadi kan nak buat thematic kan? Ah. Ha. Ha, ah, so dia dia buat expert interview dengan systematic literature review. Okay. Lepas tu dia go through. Jadi pun sama dah. ni analisis ni objek nombor satu dia, design objek nombor dua dia, development objek nombor tiga dia, objek nombor empat, nombor lima. Sama. So uh, kalau nak tunjukkan uh, ke atas pun dia nampak. Dia, dia, pun sebenarnya nak relate kan DDR ada tiga, AD pakai lima. So you you boleh ambil konsep yang sama lah. Tak perlulah ambil uh, yang analisis, design, development, implementation, evaluation. Tak perlu. Yang kotak bawah ni je. Hmm. Ha, so yang ni dia copyright ni. To analyze the need, lepas tu main features, main features ni dia buat. So you buat. So okay. Clear tak yang tu? Tak apalah saya nak bagi satu contoh. Nampak tak yang ni? Ah nampak nampak. Okay. daripada yang ni, uh, kita bincang balik you punya. Okay, share balik you punya framework tu. Yeah. Okay, tu. Ha, okay macam ni Jadi You punya fasa kat sini adalah Analisis keperluan Reka bentuk dan fasa pelaksanaan Last sekali menghasilkan modul kan Ah, Ya yeah, betul Jadi uh, jadi sebenarnya mod Menghasilkan modul tu dekat reka, dekat Pembangunan kan Dekat reka bentuk dan pembangunan ah. Lepas tu pelaksanaan Jadi sebenarnya gambar rajah you Ada berapa objektif semua Ada tiga objektif Tiga je sebenarnya Jadi ah. you ada Kerangka konsep tu ada tiga je sebenarnya Ada satu ada dua ada tiga Maksudnya ada satu, satu, ni, dua, tiga. Ha, tapi, tapi dalam tu you Tapi kan? Lah. Tak, payah oh. tulis, tak payah tulis uh, research question nombor satu tu. Oh, okay okey. Ha, jadi dia okay, kira conceptual yang tu je. Ha, cuma oh. dah tidak, cuma dalam ni macam mengenai, you letak objektif kan? Mm. Mengenai pasti keperluan. Tapi sebelum tu you boleh tanya lah, you nak buat apa, instrumen apa. Kalau macam tuti tadi, dia letak instrumen. Oh boleh masukkan instrumen sekali eh. Dr. Itulah conceptual, itu. conceptual, itulah conceptual. Tak, contoh tadi lah, yang tadi saya share balik sekejap eh. Kan? Apa tu kan kita share balik okay. okay Nampak tak dia letak kat sini Expert interview Systematic Dia propose M Dia buat expert validation Nampak tak mm. Nampak tak dia buat apa Dan mm. ha, kita boleh buat benda yang samalah Maksud saya you, Di atas ni pun dia buat Objektif nampak tu To analyze the need Ni kan objektif dia Main ah, features yeah. to propose Ni objektif dia Atas letak objektif Bawah tu letak apa Aktiviti dia buat mm. ha, Jadi kita boleh Improvise macam tu lah Itu ha, maksud saya lah Itu salah satu Cara uh, satri. Uh, oh. salah satu syarat saja salah tekan pula. Salah satu cara yang nak nak buatlah. Okey, buka balik dia oh. punya framework tu. Cuma okay. yang okay. ni. Jadi sebenarnya doctor. benda tu ada semua, semua benda ni ada nampak benda tu. Oh. Jadi Jadi pulanglah nak buat anak panah macam mana kan Tapi sebenarnya saya oh. tak setuju anak panah last kali tu kepada modul tak Oh maksud dia merangkumi semua ha, Merangkumi semua lah ha, kan? Oh, so, okay. Nak okay. gambar rajah lain pun boleh lah Tapi bagi saya proses tu lah You memang ada tiga objektif utama kan Ah oh, ya, ada ah yang yeah, ni. Ah ha, tiga objektif, yep. Ah ha, tiga objektif utama. Hmm, boleh. You you perkemaskan okey sekarang ni, you perkemaskan tiga tu lah. So thematic tu dekat fasa nombor satu kan, betul tak? Ah ya. Yeah. Thematic tu patut jalan objektif nombor satu dalam sisi keperluan, betul tak? Hmm. Ah tak? macam ni, ah, doktor, pendekatan tematik tu saya punya independent variable saya. Okay, independent variable, tapi dia dia macam ah. mana you dapat independent variable tu? Uh, mak maksudnya nanti benda ni um, yang terlibat dalam pembangunan modul ni maksudnya dekat jelah okey contohlah kan kita hmm. pergi nombor satu adalah nak buat analisis keperluan nak tentu masalah ha. penulisan karangan adakah ah, masalah yeah. penulisan karangan tu ambil daripada tematik di SKP KSSR tu ah ya yeah, ya yeah. ataupun ah, saya sekali ataupun saya sekalikan dalam satu kotak uh, Pasal analisis Pasal reka bentuk Pasal pelaksanaan ni saya masukkan dalam satu kotak macam mana doktor boleh tak dia dia macam ni um, kita ada tiga kotak je uh, uh, untuk yeah. untuk mengenal pasti keperluan modul untuk mereka bentuk dan pembangunan dan pelaksanaan hmm. so uh, penekatan tematik tu berlaku di fasa mana dekat uh, fasa ojati 1 ke ojati 2 ke ojati 3 atau kesemuanya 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 uh, uh, maksudnya dia dalam satu kotak je jelah uh, doktor saya kalau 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 tak tulis pun tak ada masalah saya saya confuse kat sini adalah tematik Ah. Ha. Maksud saya ada tak you buat analisis you ni buat pendekatan tematik betul tak? Ah ha, betul betul. Ah, ha, jadi pendekatan tematik tu ada dalam fasa 1, ada fasa 2, ada fasa 3 betul tak? Ya, yeah, di secara keseluruhan. Jadi kalau tanya saya kalau nak kalau nak kalau nak kalau nak buat dia macam terganggu sikit sebenarnya. Ada yang pertama dengan ketiga. Jadi pendekatan tematik tu tak tulis pun tak apa sebenarnya. Oh, ya ke. Dah dah clear cut lah kita dah kita dah kita dah perjelaskan dalam ni ke. Kan? Yeah. Penting tak nak uh, sebut pendekatan tematik dia? Ataupun dalam uh, kot dalam kotak nanti kat bawah tu kita kata uh, pembangunan penilaian modul ni merujuk pada pendekatan sistematik. Kita letak kat tempat lain lah. Uh, okay. Kita buat ke apa sebab kan? Sebab ada setengah penjara dia ditanya apa awak punya IV? Dia tak, macam tak nampak. Jadi saya masukkan benda ni lah pendekatan tematik ni. Uh, uh. IV adalah pembangunan modul pelik soalan tu. Uh, kalau nak tengok regression je lah tanya IV dengan DB. Uh, uh, kan? Tapi kalau kata dari segi pembangunan modul, you tak buat kuanti kan? Uh, tak. Buat buat masa ni uh, saya tak tetapkan sebagai kuanti ataupun kuali lah Tapi saya nampak yang saya buat ni uh, Saya nak more kepada kuali ha, uh, Itulah Sebab tu bila dia tanya IV tu nampak macam Okay <laughs> saya, saya cakap terus terang lah kan Saya mungkin saya silap So rasa dia pun dia, dia pun dia tak jelas tu Kalau tanya mana IV So uh, Kalau nak tanya IV DV tu dekat pelaksanaan boleh lah Oh uh. Okay. Ha, kalau tanya kalau tanya saya, kalau saya lah kan, saya akan ha. buat saya akan ada tiga kotak je. Kotak tu tengah-tengah fasa -tengah, apa untuk fasa analisis keperluan, untuk reka bentuk pembangunan dan pelaksanaan. Okey, nanti saya buatlah kotak. Hmm. Lepas tu dalam kotak tu saya buatlah macam sikit maklumat bawah. Okey, kajian ini adalah merujuk pada peningkatan tematik di SKP KSR KPI 2018. Oh, okey, okey, okay. faham, faham. Nah, ha. ha, dia nampaklah keseluruhan Jadi pembangunan modul penulisan karangan ni berpandukan peningkatan tematik di SKP KSR ni kan kita kita kita, pun cakaplah ada rasa kepada pelan ya, tajuk pun dah ada kat atas kan tambah macam tu aje imarat catatan kecil lah dalam framework kita tu kan uh, ha, so maksudnya lah. yang teori model tu saya tak perlu masukkan lah lagi kan doktor sebab Ketiri saya tu kerangka lah. teoretikal itu nama uh, okay. kerangka teoretikal so model tu semua dekat duduk kerangka teoretikal okey okey faham faham, faham. Ha, yang ni kerangka konsep kan ha, hmm. kerangka teoretikal cuma yang yang yang, yang kotak ni yang satu ni saya kena macam mana doktor? Saya letakkan ke tepi lagi lah. Tak. Tadi biar biar dia selari je. Macam okay. macam macam saya tunjuk gambar tuti tadi tu, selari sebelah-sebelah aje. -sebelah oh, okey okey, faham, faham faham. Maksudnya dia selari tapi, Tapi di... boleh besarkan lagi lah. Besarkan ke bawah ah. kan, kan, Tapi ada oh, tiga okay. kotak aje dekat okey, yang apa RQ2 ni duduk sebelah RQ1, RQ3 ni duduk dekat sebelah RQ2 macam tu. Sebelah-sebelah oh, okay. semua. Okey. Ha, tapi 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 you boleh kembang macam ni you dah buat kan. You tambah ah. kat sini mengenal pasti keperluan dah titik-titik kan. Bawah tu ah, you yeah. letak instrumen apa tadi macam tuti buat tu tambah lagi bawah. Oh tambah dekat bawah ni. Ha, apa lagi nak buat lah kan. Okay. Ha ah, okey. Ha, okay, okay, Masukkan apa nak buat interview ke apa kan kat bawah tu boleh. Hmm. Jadi macam tak apalah kita detail sikit pun tak apa. Biar detail nanti besok-besok dia suruh delete kita delete je. Tak ada masalah. Oh, okay. ha. Faham, faham, faham. Uh, setakat tu tu je lah doktor. Okay, okay, all sebab, right, right, saya, right. Ah, sebab saya keliru dengan kerang konsep tu ni. Berapa kali ubah ni. <laughs> yelah, yelah. Okay. Bagi saya, you tak payah letak pun modul. Sebab modul memang kat tajuk pun dah telas dah. Ah. Kita nak buat modul penulisan karangan bahasa tu kan. Jadi Alas sekali tu tak perlu. Okay. Pendekatan tematik tu, yelah kita nak raihkan orang. Jadi kita kan lepas lukis gambar tu, kita buat satu, satu lagi kotak kan. Hmm. Nanti kat bawah tu tulis dah. Okay. Eh, Menggunakan modul ni berdasarkan pendekatan tematik di SKP. Macam okay, lah. Oh, okey okey okay, okay. pam pam pam. Okey. Tu doktor. Okey. Okey, makin makin okey okay. okay, okey. Makin makin clear sikitlah eh. Hmm, okey pam pam. Sebab pam. sebenarnya kat tajuk you pun dah jelas dah kan. Penilaian okay. modul penulisan karangan berdasarkan pendekatan tematik dah cakap dah pun sebenarnya. ah, betul betul. Takkan nak takkan nak letak lama panjang kan. Penggunaan penilaian modul penulisan karangan berdasarkan pendekatan tematik di SKP KSR takkan nak letak macam kan. ah, betul. Ha, ah, okey okey alright. Okey, terima kasih doktor. Sama. Uh, Okey, kita ada dua pembentangan lagi. Uh, tak tahulah dia ada dekat sini ataupun tidak. Untuk makluman yang saya dapat, Atia tak sihat. Uh, dia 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 demam-demam. Dia, tak boleh nak present. Uh, begitu juga Ina tadi dalam grup awal-awal dengar macam dia tak bersedia untuk present. Uh, jadi saya tanyalah tuan punya badan. Uh, Ina nak present ke? Uh, ah, apa dia? Ya, doktor. Ah, kalau dah tunjuk je lah apa-apa yang ada kita bincang. Tak ada doktor, tak apalah. Next time Next time eh okey next time okey. Atia pun tak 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 dapat uh, saya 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 minta dia tayangkan tapi dia macam tak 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 okey rasanya dalam ni pun tak ada kot uh, kan? Okay kan. Uh, okey kita buka question lah kalau siapa-siapa nak tanya. And uh, pembentangan kita ada lagi dua orang tapi dua-dua tu macam kadang keadaan tidak berapa mengizinkan, tidak sihat. Kita doakan kawan-kawan kita ramai ni yang tak sihat, demam, batuk dan sebagainya. Semoga dipermudahkan dan sebagainya lah. So condition kita memang tak apa nak tak apa nak sihat sekarang ni kan. Kadang-kadang badan kita uh, okay. dia tak demam, uh, kita check pun negatif uh, tapi itulah rasa macam tidur pun rasa macam panas. Uh, kan? Jadi itu ekosistem sekarang kita tak apa nak friendly sangatlah untuk antibody kita jadi Ambil lah suplemen-suplemen yang ada Banyak minum air Makanlah buah untuk vitamin C Sekarang ni memang Saya saya bukanlah orang sains Tapi memang ekosistem kita memang Macam tak apa nak cantik lah kan Tak demam tak apa Jadi memang kita Kita rasa tak sedap badan Dan sakit tekak tu macam normal lah Tekak tu biasa lah Ni macam, macam kena jerebu lah Jadi kita sentiasa ada rasa Tekak kita kering Tekak kita rasa macam batuk kecil lah. Ha, jadi batuk kecil kan. Tengah-tengah tengok TV pun eh batuk ha, kan. Okay alright. Ada soalan nak tanya? Saya ni dengan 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 fakulti tengah manage ni dengan student-student saya dengan dengan admin fakulti sebab ada ramai bukan ramai lah ada beberapa student saya yang tak proposal defense. Jadi yang tak proposal defense tu disebabkan student-student ni ada masalah lah masalah-masalah diri dan juga masalah keluarga. Itulah tengah tengah memujuk fakulti untuk bagi dia orang extend satu semester lagi. And kalau tidak kalau tidak dia orang kena berhenti. Ah uh, ni sambil-sambil saya dengar you present sambil-sambil tengah memujuk ni tengah memujuk pihak admin bagi peluang satu semester lagi dan sebagainya lah. selaku supervisor kena bagi keyakinan Walahal, walaupun kita tahu progres student kita memang tak tahulah ke mana dia. tapi kita nak bagi peluang semaksimal mungkin lah. Kalau tidak dia kena berhenti. Ha, rasa semua universiti pun dah buat amalan yang sama kan. Kalau tidak maju eh. Kita panggil TM eh. Tidak maju. So kalau dah tiga, tidak maju tiga kali berturut-turut tu memang kena berhentikan lah. Bukan saya yang bagi tidak maju. Bila dah sampai satu fasa, dia kena proposal defend, tak present, tak present, tak present. Tiga kali, tiga semester yang sepatutnya kena present, tak present. So tidak maju tu automatic. So ni dah masuk tiga kali dah tidak maju. So memang ikutkan fakulti memang dia nak berhentikan je lah. Jadi saya tengah merayu lah dengan dia orang ni supaya bagi bagi Kelonggaran Ada dua orang ni ha, Seorang memang ada masalah Masalah keluarga Satu lagi memang dia Dia mengakulah Dia memang hilang sebelum ni ha, Tapi dia tengah semangat ha, Dia tengah Baru-baru ni Dia berusaha untuk menyiapkan Jadi saya merayu supaya Kedua-duanya ni Diberi di, di satu Kelonggaran satu semester lagi right. Okay Ada soalan nak tanya? Okay kalau Tuk, saya ada. ada. Ha, silakan, silakan. Uh, yang macam yang uh, Raja Bawang tu tadi, okay. uh, perlu tak masuk dalam kita punya uh, tesis nanti? Masuk dekat bagian nombor satu? Bagian awal kan, bab tiga kan pengenalan. Pengenalan. Uh -huh. nombor, dua, nombor, dua kan, kita okey lah. Kalau saya lah, tiga satu pengenalan. 3.2 kalau kata Suhaida uh -huh. tadi kita kata education research. Sebab nak beritahu dalam tu bidang education kan. Ha, cerita dah sikit 3.2 tu apa yeah. tu education research Satu mungkus serat, kedua mungkus serat 3.3 reka bentuk penyelidikan So gambar Raja Research Onion tu duduk dekat 3.3 Reka bentuk penyelidikan Oh dekat research design eh ha, Research okay, design okay. reka bentuk penyelidikan Maknanya daripada situlah yang kita ceritakan nanti Daripada filo start filosofi okay. semua Boleh tu, tak? Eh? Boleh tak? So saya dah saya masuk Saya buka slide sekejap slide yang Boleh 10. boleh Okay uh, saya tunjuk Maksudnya ada dalam slide saya tu Sekejap eh Saya tunjuk Sekejap uh, Okay ni filosofi Sekejap eh Okay ni Uh, okay, nampak tak ni falsafah penyelidikan ni? Eh, okay, ni. Falsafah penyelidikan ni, uh, eh, sorry. nak lihat gambar aja, eh. Mana pula letak dia? Sekejap lah eh, sekejap. Nak jelaskan sekali. Okey, saya tunjuk. Okey, ini gambar rajah penyelidikan saya buat dalam kolom research design. Jadi saya letak gambar rajah ni dulu. Nampak kan? Ada sebenarnya ada rajah satu lah. Rajah satu penyelidikan bawang. Ini tesis tesis saya punya PhD lah. Okey. Jadi lepas saya letak gambar rajah ni, kan saya saya bulatkan positivism, deductive kan? Lepas tu saya explain kat bawah. Ha, nampak ni? falsafah penyelidikan kan yang pertama kan cerita falsafah penyelidikan dulu falsafah okey Jadi itulah falsafah penyelidikan Tobi menegaskan falsafah penyelidikan bla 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 kemudian lepas cerita falsafah ni yang kedua ni dia panggil approach selain benda nama kaedah dalam pembangunan teori nama dia adalah pendekatan so yang seterusnya okey ni sama, ni masih lagi falsafah lah terdapat empat faktor ni kan ni masih lagi falsafah positivism kemudian yang ni pendekatan uh, jadi Contoh je lah kalau katakan research design ni 3.3 Ni 3.31 ni 3.32 uh, Okay dapat tak yang tu? Okay dok faham uh, Jadi katakan ni kata, katalah uh, sebelum tu ada research design lah uh, Research design 3.3 saya letak gambar rajah ni So kita cerita yang pertama falsafah yang ni jadi 3.31 Ni jadi 3.32 ha, uh, Jadi research strategi jadi 3.33 macam tu saya buat Okay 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 alright Terima kasih, Dok. Okey. Lain, lain ada soalan? ah uh, ya doktor. Ah uh, sila Tio. Uh, uh, doktor, uh, saya ada sedikit uh, keliluan keliruan tentang uh, iaitu kerangka teori. Kerana uh, Pembeli-ubah tidak bersanda saya uh, ialah betul pemikiran dan pembeli-ubah uh, bersanda saya adalah kelancaran mendeklamasi puisi klasik. Jadi um, saya ada uh, rujuk kajian lepas yang tentang peta pemikiran dan uh, tentang yang puisi klasik. Jadi saya tak kerilu yang uh, saya nak cari uh, tentang teori yang berkait dengan kajian saya. Saya perlu cari lebih merujuk kepada teori uh, tentang peta pemikiran ke atau teori kepada uh, puisi klasik. Eh uh, you buat kuali ke kuanti? Ah kuanti. mana yang paling dekat dengan you punya pengolah ubah? ataupun factors? Mana? Untuk IV, especially untuk IV. Eh uh, Peta pemikiran Dan peta pemikiran Kena ada lah So satu lagi Satu lagi apa nama dia? Teori apa satu lagi? Uh, yang uh, Yang pembeli ubat uh, Bersandar adalah Prisi klasik Jadi kena ada dua-dua lah uh, Maknanya saya kena Cari uh, teori yang memang Dapat bekat dengan dua-dua lah Okay dia ha? macam ni uh, Kadang-kadang You boleh pakai satu teori Kalau satu Teori itu boleh Melengkapkan kedua-dua IV dan DV Oh, okay. Dan you boleh pakai dua sebab untuk menggambarkan keperluan IV dan DV tu you memerlukan dua teori atau model. Okay. okay. Untuk teori you boleh gunakan lebih daripada satu. Dalam kajian you tadi mungkin you kena pakai dua-dua. Sebab untuk menampakkan you punya keterkaitan IV dan DV tu dengan merujuk kepada uh, dua model ni. Dan you buktikan dalam penulisan perenggan pun beberapa kajian lepas yang sama ataupun Seakan-akan sama dengan IV kita turut menggunakan teori yang sama. Sama juga kajian lepas bila membincangkan dependent variable DV kita ada kajian lepas membuktikan dia menggunakan model atau teori yang sama. Oleh demikian dalam kajian ini bila melibatkan uh, associate antara dua IV dan DV ini jadi kerangka teori kita melibatkan dua tu. Hmm, baik faham. Jadi Tio kena kena banyak refer dalam tesis cari tesis yang memang ada dua satu kerangka teori satu lagi kerangka konsep so Tio kena dapatkan pemahaman secara peribadi okay. uh, macam mana nak bezakan antara kerangka teori dan kerangka konsep uh, kalau okay. ada satu teori macam mana rupa dia kalau guna lebih pada dua macam mana kenapa dia gunakan dua kenapa lebihkan satu uh, okay. jadi kalau kerangka teori adalah benda yang original orang punya okay. uh, orang punya maksudnya kita tak ubah apa-apa pun basically yang original daripada scholar tapi kalau kerangka konsep adalah yang kita punya lah. Kita dah, kita dah kembangkan satu kerangka yang mana kerangka ni takkan sama dengan orang lain. Hmm, baik. Ha, jadi kalau kalau sama kerangka kita sama dengan orang lain maksudnya itu adalah kerangka teori. Ha, kerangka konseptual should be berbeza. Ha, dia tak boleh sama dengan orang lain. Macam tadilah sahabat kita admin. Dia hmm. ada buat tiga fasa tadi. Tiga fasa tu berbeza dengan orang lain. Walaupun asal dia sama. Analisis keperluan, ada kebentuk pembangunan dan juga kebolegunaan tetapi isi dalam tu berbeza. Ya. Ha, jadi kalau macam Tio nanti pun kita kita saya kita, kita tengok kerangka konseptual. Tapi dah boleh agak dah. Oh, kerangka konseptual ni mesti berpandukan mapping dengan teori lagi, Tak apa, biar kita boleh nampak oh ada persamaan tapi sebenarnya berbeza. Baik. Ha, sebab kita ha. ada IV dengan DV yang khusus kan. Ha, jadi mana dapat IV tu idea dia datang daripada teori atau model ni. Ha, Sama lah DV ni tapi untuk sebab kajian ni adalah inferential kajian ada ada IV dan DV jadi kerangka tu kena nampakkan kedua-duanya. Baik. Okey, faham. Terima kasih doktor. sama eh. Ikutlah, ada orang ada satu teori pun dah cukup, ada orang kena lebih pada satu. Ha. Okey, kalau tak ada apa-apa, kita kita tangguh dulu untuk sesi pembentangan. So minggu depan make sure kena ada. Saya tahu ada juga ramai yang kat sini adalah kuantitatif. Tapi ambillah peluang dalam kohort ni untuk belajar tentang analisis kualitatif. jadi kalau tanya saya orang kuanti datang hari Sabtu dulu, tengok hari Sabtu. Okey. Banyak ilmu kita dapat tu sebab kita bila kita mengaji juga kualitatif kita dapat tahu pembezaan dan sempadan antara kuanti dan kualitatif. Ha, jadi uh, yang kualitatif wajiblah jangan tak join pula minggu depan. Ha, okay. yang kuantitatif pun join juga. Betul. Minggu lagi satu kita akan masuk kuantitatif ha, Ya yes. yes, saya Ina. Ada M nak cakap apa-apa? Ha, maknanya minggu de, uh, minggu depan is kualitatif lah. Tak ada pembentangan lah doktor. Oh tak ada pembentangan. Nanti saya tengok macam mana. Tak tak janji kita tengok macam mana yang confirm siang tak boleh buat apa-apa lah. Sebab siang, Sabtu dan Ahad penuh pukul 9 hingga pukul 5 adalah kelas. Kelas untuk analisis kualitatif. Jadi kita tengoklah kalau kalau ada peluang kita buat malam ke macam tu. Hi, hi, ha, tak, saya tak janji saya tengok dulu macam mana eh. Kalau kata kalau ada yang nak bentang kita buat hari Sabtu malam ke kan. Ahad hmm. malam tak sesuai lah Sabtu malam ke. Ha. Nanti kita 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 susun balik macam mana. Untuk yang tak buat pementangan lagi. Okay. Okey, kita jumpa uh, minggu depan uh, dan saya pun ada juga tu masih kelas analisis tu so saya join-join juga. Okey, uh, kan? Jadi kita jumpa minggu depan. Uh, semoga dipermudahkan segala urusan. Jagalah kesihatan. Jagalah uh, semua segala. Jaga makan dan semua. Jaga keluarga, jaga anak-anak dan sebagainya. Okey, semoga dipermudahkan. Assalamualaikum. Selamat sejahtera dan juga selamat berehat. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum. Doktor. Okey, terima kasih, Doktor. Uh, okey, okay, okay, boleh-boleh. Ya. Semalam pun ya. Okey, okey. alright. Terima kasih, Dr.